Hmm, bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya sidar masuk tak? Sudah, استاذ. Sudah, استاذ. Sudah, استاذ. Hmm, boleh tak kita teruskan? Okey, استاذ. Taun bismillah um, al-rahman al Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin was salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin wa wa, Muhammad, wa uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat sekalian, -sahabat sahabat ustaz juga ustaz. Alhamdulillah hari ini kita masih diberi kesempatan untuk sambung pada uh, ayat seterusnya ah, uh, di mana kita um, dah sampai pada penghujung-penghujungnya Jadinya saya berharap sahabat-sahabat semua Ustaz Komar isti hingga ke akhir ayat kita akan tadabur InsyaAllah hari ini Ustaz akan tadabur um, eh uh, ayat 81 di mana ayat 80 70 dan 80 tu berkaitan dengan ciri-ciri al-Quran kan. So hari ini akan sambung pada ayat seterusnya lah, Ustaz ya. Ah uh, di persidangan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya' wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi isanin ila yaumiddin amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada pagi ini kita masih lagi diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala kita berada pada tahun baru 1 Muharram 1443 Hijrah. Moga-moga kesempatan peluang yang Allah beri kepada kita dengan Allah masih lagi memberikan kita kesihatan, Allah masih lagi memberikan kita nyawa, kita manfaatkan sebaik yang mungkin untuk kita bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala, kita memperbanyakkan kebaikan kerana kebaikan kita dapat menghapuskan kejahatan-kejahatan kita maka kita mengambil peluang untuk kita mendalami ayat-ayat Al-Quranul Karim kerana Al-Quran merupakan salah satu syafa'at yang kita perlu ketika mana kita berada di alam kubur ketika mana kita berada di alam akhirat moga-moga usaha yang kita lakukan ini pada setiap minggu ini. Moga-moga Allah menerimanya, memberikan ganjaran yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tiada harapan melainkan kita memerlukan redha Allah. Wa ila rabbika farrab. Kita mengharapkan semuanya pada Allah. Kita tidak harapkan pada nama, kita tidak harapkan pada pujian, kita tidak mengharapkan apa sahaja dalam urusan dunia, tetapi kita buat semua ini adalah semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah seperti yang dimaklumkan oleh uh, Kak Syida sebentar tadi, pada pagi ini kita akan menyambung pada ayat nombor 81. Ayat nombor 81. Sebelum kita masuk kepada ayat nombor 81, ayat-ayat yang hujung ini dia berkaitan dengan ayat-ayat sebelum yang kita telah belajar pada minggu lepas. Kalau kita semua masih ingat, pada minggu lepas Allah Subhanahu Wa Taala telah menegaskan dengan setegas-tegasnya menggunakan pendekatan bersumpah Bahawasanya Al Quran ini ia mempunyai empat ciri. Yang pertama, Quran itu adalah karim. Quran ini adalah mulia. Yang kedua, Al Quran ini disimpan secara rapi di luar mahfuz fi kitabin maknun. Kemudian Allah beritahu kepada kita pada minggu lepas, Al Quran ini tidak pernah disentuh oleh mana-mana makhluk melainkan makhluk yang Allah sucikan seperti mana para malaikat. Kemudian al-Quran ini ia benar-benar diturunkan oleh Rabb sekalian alam. Jadi yang ayat 80 ni Allah kata Quran tu diturunkan oleh Allah Rabbul Alami. Okey, ayat yang berikut ni 81 nak menceritakan setelah Al-Quran itu turun. Okay. Setelah Al-Quran ini turun, dibacakan, disampaikan oleh Nabi SAW, apakah yang dilakukan oleh manusia yang dia dengar ayat Al-Quran dibacakan, disampaikan data Al-Quran, apakah yang dilakukan oleh sebahagian manusia tentang Al-Quran ini diturunkan, kita kena lihat pada ayat nombor 81 dan 82 terlebih dahulu. Jadi, ayat 81 dengan ayat ayat nombor 82 ni, kita kaitkan ia dengan tajuk, ciri-ciri tambahan golongan kiri. Ciri-ciri ha, tambahan ni bermakna, sebelum ini, sudah kita sebutkan ciri-ciri mereka. Masih ingat kan? Ha, kita dah sebut dah. Ada empat, ada berapa ciri sebelum ni? Masih ingat lagi tak? Golongan kiri dia ada berapa ciri? Dia ada tiga ciri. Pada ayat 45, 46, 47. Yang tu tiga ciri utama bagi golongan kiri. Pada ayat nombor 81 dan 82 ini, Allah menambahkan lagi ada dua ciri bagi golongan kiri dan juga mana-mana golongan lah. Tapi ini di antara ciri tambahan juga golongan ciri uh, golongan kiri ashabul as uh, ashabu as uh, ashabul as mashama. Baik. Kita terus kepada ayat 81. Ayat nombor 81, Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan satu teguran uh, dalam membentuk Allah me, Allah tidak bersetuju. Allah membangkang kepada manusia pada ayat nombor 81 dari sudut mereka. Mereka tidak mengambil peduli tentang Al-Quran yang Allah telah turunkan. Sedangkan Allah bersumpah sebelum ini. Masih ingatkan kita dah sebut tadi, Allah sampai bersumpah dengan sumpah yang sangat menakjubkan menerangkan Al-Quran ni ada empat ciri. Tiba-tiba pada ayat nombor 81 Allah memberitahu ada manusia yang buat main-main saja tentang Al-Quranul Karim pada ayat nombor 81. Lepas tu ayat nombor 82 Allah Subhanahu Wa Taala menegur sekali lagi tentang perbuatan manusia yang Allah beri rezeki kepadanya tetapi dia membalas rezeki yang Allah kurniakan itu dalam bentuk mendustakan. Maksud dia ada manusia Allah beri kepada dia rezeki. Tetapi cara dia membalas rezeki Allah Taala tu sepatutnya dengan syukur. Tetapi dia tukar, dia tukar perbuatan syukur itu dengan dia mendustakan Al-Quran, dia mendustakan kerasulan, dia tak percaya tentang hari kiamat. Dalam erti kata lain, mereka ini melakukan bukan perbuatan orang yang bersyukur. Jadi itulah dua maklumat yang Allah Ta'ala nak terangkan pada ayat nombor 81 dan 82. Jadi kalau kita baca pada ayat nombor 81, A'udzubillah Afa antum mudhinun. Allah Ta'ala menggunakan kaedah tanya. Macam mana kita nak tahu ini adalah pertanyaan, dia ada huruf amzah istifaham dekat sini. Ha, kalau saya bulatkan, Hamzah tu dia dekat sini, dekat أفأى... nampak tak hamzah yang saya bulatkan ni ha dekat situlah sebenarnya uh, dia jadi soalan a afa hadis ha patutkah kamu okey hadis ni sebenarnya adalah merujuk kepada al-Quran kita tak jumpa perkataan Quran dekat sini, tapi Allah guna istilah al hadis. Al hadis tu bukan hadis Nabi, tapi al hadis ni adalah ucapan. Dia adalah kata-kata. Ucapan Allah, kata-kata Allah tentulah al Quran. Jadi Allah mengatakan: "Afiha al haditsi antum mudihinun." Kalau kita terjemahkan perkata, kalau kita terjemahkan ikut kalimah by kalimah, terjemah dia, A apakah dengan ini Al-Quran antum kamu semua mudihinun menganggap dia remeh. Ha, tapi kalau kita dah kalau kalau terjemahan al-Quran kita dia telah terjemah mengambil kira makna. Dia tak terjemah ikut perkataan by perkataan. Tapi kalau tuan-tuan nak belajar wakaf, nak dapatkan banyak perkataan bahasa Arab dalam Quran, kena elok belajar ikut perkata-perkata. Maksudnya perkalimah-perkalimah. Contohnya, a maksud dia apa? Fa bihaza maksud dia apa? Al-hadith maksud dia apa? Antum maksud dia apa? Mudihinun, maksud dia apa? Okey, antum, antum maksudnya kamu semua. Okey, mudhinun merujuk kepada perbuatan yang sentiasa menganggap remeh. Okey, hadis merujuk kepada al-Quran. Okey, al-Quran afa bihadza tu adalah soalan. Okey, jadi kalau kita faham ayat nombor 21 ni, Allah Taala mengingkari. Okey, Allah Ta'ala mengingkari perbuatan manusia yang dia menganggap Quran ini benda yang remeh. Dia tak ambil serius langsung. Dia tak ambil peduli pun. Sedangkan sebelum ini Allah bersumpah. kan Allah bersumpah dengan sumpah yang agung. Tetapi mereka menganggap remeh tentang isi kandungan Quran yang telah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kalau mereka menganggap Quran ni biasa-biasa je kan. Ha, tidak ada apa-apa pun yang penting. Quran ni macam buku-buku biasa dan sebagainya sebenarnya kita akan merimihkan siapa? Kita akan merimihkan Tuhan yang menurunkan Al-Quran itu. Sebab tu kalau kita anggap Quran biasa, kita akan anggap kata-kata Allah tu biasa aja. Tapi kalau kita menganggap Quran ini mulia, maka kita telah memuliakan Allah. Jika kita mengagungkan Quran, maknanya kita mengagungkan Allah. Kalau kita mementingkan ilmu Quran, Maknanya kita pentingkan Allah dalam hidup kita. cuba kita faham terbaliklah. Ha, kalau kita mengabaikan Quran, seolah-olah Allah Ta'ala ni, kita akan abaikan dia secara tak langsung. Sebab apa? Sebab Quran itu adalah hadis. Hadis ni maksudnya adalah ucapan, perbicaraan dari Allah. Okay, jelas ya? kenapa Quran ni dia panggil hadis? Sebab Quran ni dia memang sesuatu yang perlu kita ucapkan. Ucapkan tu maksudnya kita perlu cakap. Contohnya dalam banyak-banyak kita nak bercakap, okay, kita nak cakap apa? Kita cakaplah tentang Quran. Ha, kita cakap tentang Quran tu maksudnya kita sembang pasal ayat Quran, pasal ayat Quran, pasal ayat Quran. Ha, pagi tadi, mungkin tuan-tuan dan perempuan ada baca Quran. Tuan-tuan sampaikan. Dia Quran ni yang disampaikan ikut dia kata, Uh, wobble Dia benda yang kita Pindah-pindahkan ha, Dia cakap pasal ayat ni Dia cakap pasal ayat ni Dia cakap pasal ayat ni Itulah Quran Quran bukan benda yang kita Sorang je tahu Diam je Tak Quran ni dia perlu disampaikan Dia perlu diucapkan Itulah maknanya adalah Hadith Okay Ayat nombor 81 ni uh, Al-Imam Ibn Kathir Beliau menerangkan Apa di antara Maksud menganggap remeh tu Ha, apa maksud menganggap remeh tu? Apa maksud menganggap remeh? Al-Imamu Ibn Kathir, dia buat penerangan dekat bawah tu. Ha, Ibn Kathir, dia mengatakan, ha, Ibn Kathir ni maksudnya tafsir Ibn Kathir. Okay, Ibn Kathir, dalam kitab tafsirnya, beliau menukilkan kata-kata Ibn Abbas. Ha, kita tengok tuan-tuan, para ulama' ni pun, mereka hati-hati dalam nak tafsir ayat. Ibnu Kathir ni, beliau sendiri pun bukan tafsirkan ayat tu sewenang-wenang. Kan sebab kita nak cakap tentang Allah ni. Kita nak ulas pasal Allah kata. Maka Ibnu Kathir dia mengkodkan. Kata-kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhumah Ibnu Abbas ni adalah sepupu Nabi. Jadi Nabi Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan maksud menganggap remeh di sini apa? Dia kata iaitu orang-orang yang mendustakan. Ha, mendustakan ni mendustakan maksud dia dia mendustakan ni dia selalu dianggap dengan dia tahu tu benar tapi dia tak percaya. Dia bukan tak percaya sebab dia tak tahu itu benar. Sebenarnya mendustakan ni dia tahu tu benar tapi dia tak nak caya. Ha, itu perbuatan mendustakan. Tetap faham tak? Maksudnya, dia orang tahu ayat Quran ni sebenarnya memang dari Allah. Ha, mereka tahu dari sudut penggunaan bahasa dan sebagainya kan. Tapi mereka buat-buat tak nak katakan dia benar. Itu dia panggil mendustakan. Ha, lepas tu, mereka tidak membenarkannya. Samalah seperti mana yang telah di, sebutkan sebentar tadi. Jadi menganggap remeh ni maknanya dianggap Quran ni macam bukan dari Allah ni. Muhammad Yarika ni, ini Ali Syair ni, ini cerita dongeng-dongeng ni. Ha, macam macam lah yang dilakukan oleh orang-orang orang-orang musyrikin di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam termasuklah pada hari ini masih ada yang sama macam tu. Kan? Kalau kalau betul-betul dia anggap Quran tu dari Allah tentu dia akan amalkan semua dari Allah. Tentu dia akan tunaikan apa yang Allah perintah. Kan? Tapi perasaan tu masih lagi rasa macam dia menganggap Quran ni. Ha. Tapi itulah yang Allah tegur kepada orang dahulu dan juga kepada kepada kita. Jangan kita termasuk dalam kumpulan ayat nombor 81. Okey, kita terus kepada ayat nombor 82. So ayat ayat 60 ayat 61 ni jelas ya. Ha. Uh, kalau kesan buruk dia apabila mereka tidak percaya kandungan Quran habislah banyak benda yang mereka tidak akan buat. Ha. Uh, antaranya itulah dalam Quran kan banyak pasal kiamat. Jadi apabila dia tolak Quran, dia tak percayalah kiamat tu. Dalam Al-Quran mengiktiraf tentang rasul-rasul. Apabila dia tolak Quran, habislah Okey. Jadi ayat nombor 82 Allah Subhanahu Wa Taala menyambung lagi dengan bentuk Allah tidak bersetuju, Allah mengingkari perbuatan-perbuatan manusia berkaitan dengan rezeki. Wa ja'aluna rizqakum annakum Wa maksudnya dan Ha, dan ini maksudnya Allah Ta'ala menyambung Ya Allah kata Ya Allah bertanya tadi itu kan Pada ayat, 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 ayat nombor 21 Allah Allah menegur Allah memberi amaran Allah bagi peringatan Allah tidak bersetuju Sangat-sangat ha, tentang perbuatan meninggalkan Quran tadi Mendustakan Quran Lepas tu Allah tegur perbuatan yang berikutnya Allah kata dan kamu menggantikan Awataja'alu ni Maksudnya dan kamu semua telah menjadikan jadikan apa? Rizqah Rizqa maknanya rezeki lah. Nah, kita pun perkataan rezeka tu maksudnya adalah perkataan rizqokum kan? Rizqokum. Rizqokum tu rezeki. Sebab tu dalam tulisan Arab perkataan rezeki ro zai qaf rizq -qa. rezeki -qa. riz -qa kita orang Melayu sebut rezeki. Betul. Sebenarnya kita ambil dari al-Quran. Rezeki. Sebenarnya betul. Rizqa. Ha tadi kena sebut katanya rezeki kena bunyikan qolah dia. Rizq. Ha, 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 rezeki. Jadi Allah mengatakan dan kamu menggantikan rezeki kamu kum kum. Kum tu kalau kum tu merujuk kepada ganti nama kum kum. Ha kum ni kalau kom, kom, kom tu ganti nama kamu lah. Rezeki, rezeki. Allah kata dan dan Allah maksudnya Allah Taala menegur dalam bentuk Allah Allah Taala tak setuju. Kan? Dan kamu menggantikan rezeki kamu dengan kamu mendustakan maksudnya kata annakum tukazibun dengan kamu menjadi orang yang mendustakan ah ha, faham tak maksudnya maksudnya dia dikaitkan dengan rezeki yang sepatutnya rezeki itu patutnya di patutnya rezeki itu cara apa boleh dapat rezeki dengan kita bersyukur kepada Allah. Faham eh? Bersyukur kepada Allah salah satu bentuknya adalah adalah tidak mensyirikkan Allah. Perkataan syukur ni dia umum. Syukur dia perkataan umum tapi bentuk-bentuk syukur salah satunya bahkan yang utama adalah dengan mentauhidkan Allah macam tu. Jelas tak? Beriman kepada kandungan Quran, beriman kepada hari kiamat. Itu adalah bentuk kita bersyukur kepada Allah. Sebab apa? Allah dah buat baik pada kita bagi rezeki, kita pun membalas budi baik Allah Taala tadi dengan syukur. Ha, tapi syukurnya yang paling besar apa? Tidak mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ayat ni sebenarnya Allah nak mengata patut ke kamu ni menggantikan rezeki yang kamu dapat dengan kamu mendustakan. Ha, mendustakan di sini ia bersangkut paut dengan mendustakan Allah. Okey, dari sudut apa? Okey, jadi kita tengok ulasan ayat nombor kita tengok dulu ulasan ayat nombor uh, 82 ni apa kata Ibnu Katsir. Kan? Sebab ayat ni dia agak dia agak umum juga nak faham bagaimana kena rujuk tafsir. Jadi kita tengok apa kata Ibnu Katsir. Ibnu Katsir rahimahullah saya bawakan riwayat uh, tafsir Ibnu Katsir pertama Ibnu Kathir merupakan kitab tafsir yang dia berpaksikan kepada uh, tafsir ayat Quran dengan ayat Quran, tafsir ayat Quran dengan hadis Nabi, tafsirkan ayat Quran dengan kata-kata salafus salih. Jadi selamat kalau kita boleh merujuk dalam tafsir Ibnu Kathir. Yang kedua, tafsir Ibnu Kathir kita mudah nak dapat dia sebab sudah ada terjemahan banyak dibuat oleh uh, pelbagai penerbitan. Okey, Ibnu Katsir kata dalam dalam buku tafsir tu beliau bawa satu riwayat, maksudnya dibawa satu hadis, ada hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam antaranya hadis riwayat Imam Ahmad. Dalam Musnad Imam Ahmad daripada Ali radhiyallahu anhu yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mentafsirkan ayat tadi. Apa makna ayat uh, menukar rezeki kamu dengan kamu mendustakan? Nah, dekat sini ada hadis tu. Nabi kata apa? Syukurukum annakum tukadzibun. Faham tak maksudnya? Nabi kata maksud ayat tadi tu dan kamu menggantikan rezeki kamu tadi tu maksudnya apa? Rasa syukur rasa syukur kamu merupakan pendustaan yang kamu lakukan. Faham tak maksudnya? Rasa syukur kamu merupakan pendustaan yang kamu lakukan. Maksudnya adalah ayat tadi ni kalau kita tengok pentafsirannya para ulama mengatakan macam ni. Kita tengok terjemahan dia. Pelan-pelan kita belajar. Okey. Maksud dia Perkataan rezeki dekat kat sini Kalau ikut kepada hadis ni Dia tak guna perkataan rezeki Dia tukar rezeki ni Dengan perkataan syukur Cuba tuan-tuan letak bawah perkataan rezeki ni Letak perkataan syukur nah, Tulis kat sini syukur Kita akan dapat lagi, lagi maklumat Tulis dulu syukur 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 Syukur, syukur. Okey, tulis syukur. Okey, jumpa. Dapat eh? Okey. Cuba kita tukar perkataan rezeki kepada syukur. Okey, kata dan kamu menggantikan syukur kamu dengan mendustakan Allah. Faham tak? Okey. Kenapa? Okey, dan kamu menjadikan rasa syukur kamu dengan mendustakan Allah. So ayat ni dia dalam bentuk ayat menempelak lah. Sepatutnya kita macam ni. Kita, cara kita syukur sepatutnya kita apa? Kita membenarkan Allah. Kita terima apa-apa yang Allah pesan. Apa yang Allah kata. Itu cara syukur yang betul. Tetapi ada manusia, dia tukar rasa syukur tu dengan dia berbuat kejahatan. Ha, itu yang Allah tegur. Dan kamu menggantikan syukur kamu itu dengan mendustakan Allah. Tak faham tak maksud dia? Ha, ini ini salah satu maksud daripada ayat ni. Allah Ta'ala Allah Taala menempel alam mereka. Kenapa engkau dah dapat dah dapat rezeki yang kami beri kepada kamu Okay. Yang untuk ulasan daripada saya untuk memudahkan. Kan? Kenapa Allah beri al kenapa kenapa kamu dapat nikmat, kamu dapat rezeki? Kan? Ha, dekat mana rezeki dan nikmat tu? Kalau kita nak kaitkan, ayat ni tak sebut pun nikmat. Ayat ni tak sebut pembentuk rezeki. Agak-agak kita nak jawab apa? Apa rezeki? Ataupun apa nikmat yang Allah dah bagi kepada kepada manusia dalam surah Al-Waqiah yang dikaitkan dengan patut bersyukur. Rezeki apa sebelum ni? Kita dah belajar dah sebelum ni. Ayat sebelum ni, ayat sebelum ni. Allah bagi rezeki apa? Allah bagi nikmat apa? Al-Quran. Al-Quran lagi ada sebelum ni. Kita dah belajar ayat sebelum ni. Kita nak hidup, kita perlu apa? Masih ingat lagi. Kita nak hidup, kita perlu? Air. Ha, kita perlu air lagi api. Ha, kita perlu api untuk masak air, untuk digunakan untuk cahaya bagi orang musafir untuk berjalan lagi. Ada lagi? Ha, tubuh -tubuh Allah, ha, Allah berikan sumber makanan. Okey betul. Jawapan dia dekat surah yang sama. Kan? Sebab ayat ni dia terus fokus pasal syukur. Kenapa pula? Sebab kalau kita sebut syukur, biasanya mesti kaitkan dengan nikmat. Tapi ada nikmat apa? Ha, nikmat seperti yang telah disebutkan tadi itu. Jadi Allah Ta'ala menempelak. Allah Ta'ala tidak bersetuju. Allah membangkang mereka-mereka yang sepatutnya cara syukur tu adalah dengan membenarkan menerima apa yang apa yang rasul sampaikan menerima isi kandungan Quran tapi terbalik kamu menggantikan syukur kamu dengan kamu mendustakan Allah. Nah, itulah yang Nabi nak terang dalam hadis yang kita baca tadi. Kalau kita ikut apa yang Ibn Qasid nukilkan. Lepas tu, lepas tu Nabi SAW ada menerangkan salah satu bentuk mendustakan Allah ni apa. Okay. Dalam hadis Nabi kata, mereka mengatakan mutirna binawi kaza wa Wabinajmi wa binajmi kaza wa okey ada ada orang dulu mereka apabila mereka dapat hujan mereka diberi hujan hujan tu satu nikmat tak kan satu rahmat yang besar dari Allah sebab dia jadi sumber apa hujan ni jadi sumber kehidupan. Ah, ha, sumber kehidupan sumber air masih ingat lagi sebelum ni, kan ya, Allah Ta'ala kata, apakah kamu yang menurunkan air daripada awan, kan? Daripada air hujan ni jadi sumber air, ah ha, sumber air itu tersimpan di dalam tanah, kan? Boleh hidupkan tumbuh-tumbuhan dan sebagainya. Ha, ada orang. Di zaman Nabi dulu, mereka kata, oh hujan turun ni sebab bintang ni, sebab benda tu dan sebagainya. Maknanya, zaman dulu ada mereka menganggap hujan turun ni kerana sebab bulan, kerana sebab, kerana sebab bintang sekian dan sekian. Ha, mereka men, mereka tid, sepatutnya mereka kena mengatakan Hujan diturun sumbernya dari Allah sebab Allah bukan sebab-sebab yang lain tak. Tapi ada manusia di zaman Nabi mereka mengatakan oh hujan diturun sebab bulan sekian-sekian lah sebab bintang sekian-sekian lah. dia dipanggil apa? Dia telah buat satu perbuatan syirik kepada Allah dengan menganggap hujan turun ni. Ha, kerana ha, dewa sekian ke kerana ha, kerana bintang sekian-sekian ke sebab orang dulu kan mereka meramalkan bintang mereka tahu kan ha, bintang ni bintang ni menunjukkan bulan ni hujan turun ha, bintang ni meramalkan sekian-sekian ha, ha, lepas tu ada juga sekarang ni ada pula orang buat firasat kata tahun baru ni begini macam-macam sekarang kesian dia orang kita ni Ya. Ha, mengatakan ada orang mengatakan ada orang datang misi dekat saya. Ha, pagi tadi di hantar. Dia tanya soalan, saya bacakan pada tuan puan. Ini boleh buat syirik ya, tak kira siapa cakap. Dia ulama ke dia kalau tuan-tuan orang kita ni mudah nak percaya sesuatu yang dicakapkan melihat kepada penampilan tengok dia berjubah, tengok dia ada janggut, ah tengok dia pakai serban, kita terima bulat-bulat apa yang dia cakap. Ah yang ini kena hati-hati. Okey, ada ada yang mengatakan bahawa sinya begini. Saya nak tanya tu tak percaya tak maklumat ni? Okey, tengok ya. Ni kita nak kaitkan dengan bintang. Nak kaitkan dengan bintang turun hujan. Okey. Dia mengatakan bahawa Ha, apabila menyambut tahun baru dan jatuh pada hari Selasa macam hari ini akan berlaku lima perkara. Ha, akan berlaku lima perkara. Yang cakap ni yang beri maklumat ni dia kodkan kata-kata tuan guru. Ha, dia kata tuan guru. Syekh sekian-sekianlah kita nak sebut siapa nama dia. Okey. Tapi tuan-tuan dengar apa yang dikatakan oleh tuan guru ni yang dia buat ramalan dia kata macam firasat dia. Okay, dia kata kalau tahun baru mula hari Selasa, jatuh pada hari Selasa berlaku, akan berlaku lima perkara. Yang pertama dia kata akan berlakunya kematian orang-orang yang besar. Ha, se sebab Tuan Gu ni orang Kedah. Ha, so dia cakap tahun baru ni dia kata akan berlaku kematian orang-orang yang besar. Yang kedua dia kata akan berlakunya banyak pertumpahan darah. Yang ketiga dia kata akan berlakunya sangat mahal barang dagangan. Yang keempat dia kata akan berlaku makanan ni barang ni menjadi mahal. Yang kelima akan berlakunya sedikit hujan. Cuma, cuma kita, cuma ini kita dapat maklumat orang hantar. Sebagai seorang Muslim, kita kena tanya dulu kepada yang empunya diri. Sebab dia kodkan kan kata tuan guru tu. Jadi kita mungkin kita kena satu lapis lagi. Jangan cepat-cepat kita nak buat hebahan. Jangan cepat-cepat kita nak buat satu hukuman. Okay. Mungkin tuan guru tu cakap lain. Anak murid dengar cara lain. Itu, itu disiplin kita yang pertama. Okay. Tapi kita bukan nak ulas tentang siapa yang berkata. Tetapi pada apa yang dia kata. Ha, kalau kita dengar apa dia kata tu sebenarnya dia ada kaitan juga dengan hujan turun kerana bintang. Dia meramalkan. Macam mana dia tahu akan berlaku lima perkara pada tahun baru ni? Siapa yang tahu esok jadi apa? Surah dalam surah Luqman Allah terang-terang Allah Taala kata. Nak dengar cakap tuan guru tu ke ataupun nak dengar cakap Allah? Saya tanya tuan-tuan dan perempuan. Tapi tuan guru tu ustaz dia cakap. Ha, contoh. Tapi saya tak cakap dia cakap. Eh? Ha, saya tak cakap dia cakap. Takut orang tersalah cakap. Tapi kata-kata macam ni. Dia boleh bawa kepada syirik. Syirik macam mana? Kerana syirik pada meramalkan masa hadapan. Okay, saya sebut satu ayat. Okay, sebab dia ada kaitan dengan Nabi Tegur. Lagi kita baca satu lagi. Tuan-tuan okay, tulis, catat ayat dia So kalau ada siapa-siapa yang buat ramalan Akan berlaku malang lah Tahun baru kita 1443 hijrah ni Sebab dia jatuh pada hari selasa Sekian-sekian Kita bawakan dia satu ayat Apa Allah Ta'ala bagi tahu? Okey Tuan-tuan tulis Surah Luqman Tulis Surah Luqman Okey Surah Luqman ayat nombor 34. Ayat nombor 34 muka surat 414. 414 Surah Luqman 414. Ah uh, muka surat 414 surah nombor 31. Ayat tu dia bawah sekali. Muka surat 414 tu Allah Taala kata apa? Tengok Allah Taala kata ada kaitan dengan apa kita nak belajar ni? Allah Taala memberitahu a'udzu billahi rajim innallaha 'indahu 'ilmu sa'ah okey tuan, tuan catat ya ayat 34 Allah bagi tahu sesungguhnya Allah mempunyai ilmu tentang hari kiamat ni satu Allah je yang tahu kiamat tu berlaku bila Nabi tak tahu yang Nabi tahu tanda-tanda berlaku kiamat, tanda dia apa? Tapi Nabi tidak tahu Jumaat yang mana. Tahun ke berapa? Sebab Allah bagi tahu dalam surah Luqman ayat 34, Allah je yang tahu ilmu kiamat tu. Yang kedua, Allah bagi tahu wa yunazzilul ghaith. Allah kata dan dialah yang menurunkan hujan. Okey. Macam mana kita tahu? tahun hijrah tahun ni kalau seperti yang saya katakan tadi tu kalau lah ulama tu kata macam tu macam mana dia tahu tahun 1431 hijrah ni hujan akan turun sikit akan berkurangan hujan macam mana dia tahu okey sedangkan Allah bagi tahu Allah lah yang menurunkan hujan kalau dia kata dia dapat pada mana isu dia hanya rasul saja yang boleh dapat wahyu dari Allah. Siapa yang bagi tahu kepada tuan guru ni bahawasanya hujan tahun ni akan turun sikit je. Ha, siapa bagi tahu? Ha, itu isu dia. Ha, tapi ada setengah orang yang ketegak. Ha, dia panggil orang yang dia tak sub ekstrem ni, dia akan kata, "Eh, dia tuan guru, dia cakap lembut." Jubah tak pernah tinggal Berjanggut ha, Inilah orang kita Orang kita ni Kalau tetap belajar Jangan sesat ramai orang ni dia ikut ajaran sesat sebab apa? Sebab pada penampilan, pada kata-kata. Ha, kesian dekat orang kita ni. Okey, lepas tu yang ketiga, Allah kata apa? Wa ya'lamu ma fil arham. Dan Allah saja yang tahu dengan sebenar-benarnya apa yang ada dalam rahim ibu. Allah dia tahu sebenar-benarnya. Kan? Okey, nombor tiga. Nombor empat, Allah bagi tahu. Wa ma tadri nafsun ma za taksi bughada. Nombor empat, Allah bagi tahu tak ada seorang pun yang tahu esok dia nak buat apa. Kalau saya kalau kita jumpa tuan guru tu kita tanya dekat dia soalan je mudah je. Esok tuan guru akan tahu tak buat apa. Ha, tahu tak? Esok akan jadi apa? Kalau dia tak boleh jawab, esok jadi apa? Okey, minggu depan jadi apa? Ha, kalau dia tak boleh jawab, minggu depan jadi apa? Terang-teranglah tuan guru tu dia tidak tahu masa depan. Tapi ada juga orang yang nak juga percaya. Okey, nombor lima. Allah tak ada kata apa. وَمَا تَدْرِي نَمْسُنْ بِأَيِّنْ أَرْدِنْ تَمُوتٍ Nombor lima, Tuan kata tak ada seorang pun yang dapat tahu di negeri mana dia akan mati. Ha, kalau ada Tuan Guru, mana-mana Tuan Guru yang dia kata dia tahu ramalan-ramalan ni, tanya dekat dia. Tuan Guru tahu tak nanti Tuan Guru akan mati kat mana? Ha, di mana Tuan Guru mati? Dekat rumah ke? Kat masjid ke? dalam Di atas jalan raya ke? Masa tidur ke? Kalau dia tak boleh jawab, sebenarnya memang dia tak tahu pun. So macam mana dia boleh keluarkan firasat yang akan kata tahun baru ni akan berlaku sedikit hujan, lepas tu akan berlaku banyak pertumpahan darah, lepas tu orang-orang yang besar-besar ni VVIP akan ramai yang mati. Ha, tapi ada juga orang yang percaya. Okay. Macam ni juga Aa, ada di zaman Nabi, mereka kata hujan turun ni sebab ramalan bintang ni lah. Ni sebab bintang ni lah. Aa, kita kan faham kan? Zaman sekarang kan anak-anak banyak ramalkan bintang. Bintang Taurus lah, bintang. Saya pun tak faham istilah bintang tu apa Zo. Ada macam-macam nama istilah bintang tu lah. Kan? Siapa berpegang kepada maklumat bintang-bintang tu, boleh bawa kepada syirik. Aa, bintang yang kita kata bintang saya pun tak saya tahu istilah bintang zodiak zodiak tu. Siapa percaya kepada bintang-bintang zodiak itu, dia boleh bawa kepada syirik. Ha, jangan percaya kepada ramalan. Awak lahir bulan berapa? Awak lahir pada bulan sekian-sekian. Oh bintang awak bintang apa? Ha, zodiak tu. Oh maksudnya tak awak lahir sekian-sekian. Dia macam orang Cina dok faham Tahun ni tahun apa? Tahun kat tahun apa? Tahun kuda, tahun anjing itu semua boleh bawa kepada syirik. Okey, kita tengok dalam hadis Nabi yang lain. Okey, hadis ni dia duduk pada muka surat nombor 76. Okey. Ada suatu pagi ni, ni riwayat daripada Khalid Zaid bin Khalid Al-Juhani. Okey, dia kata macam ni. Dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu pagi sembahyang subuh bersama dengan kami di Hudaybiyah. Hudaybiyah ni tuan, tuan dia ada satu perkampungan yang dekat dengan bumi Makkah. Kan? Hudaibiyah ni asalnya nama perigi. Okey tak apalah. Lepas tu masa mereka sembahyang tu sebenarnya waktu tu dalam dalam hujan turun. Hujan masih lagi turun sikit-sikit lah. Masih ada rintik-rintik turun. Selepas habis daripada solat, Nabi memalingkan muka dia menghadap ke arah makmum. Menghadap ke arah para sahabat. Lalu Nabi pun cakap, Nabi kata, adakah kamu semua ni tahu apa yang Allah firmankan kepada kamu semua? Maksudnya Nabi ni dia bertanya, kamu tahu tak apa wahyu Quran yang dah turun? Ya Allah Ta'ala turunkan, ditujukan kepada kamu semua. Para sahabat jawab, Allah dan Rasul dia yang tahu. Ha. Lalu lalu Nabi pun sampaikan. Nabi kata Allah Ta'ala berfirman. Allah Ta'ala bagi tahu, Nabi sampaikan pagi ini ha, ada antara hamba ku yang dia beriman kepada aku dan ada pula yang kafir. Ha, kenapa Nabi kenapa Allah bagi tahu pagi ini? Kenapa nak Allah kata pagi ini? Kerana masa pagi mereka sembahyang subuh tu pada waktu subuh tu hujan turun. Tapi waktu mereka sembahyang tu hujan dah nak habis dah. Jadi Allah kata pada Nabi SAW tengok. Macam mana Nabi tahu Allah kata? Sebab dia Rasul. Tentang faham tak maksud dia? Sebab dia Rasul. Jadi Nabi kata, Nabi sampaikan apa yang Allah sampaikan. Pagi ni ada hamba aku yang dia beriman kepada aku dan ada yang kafir. Okay, Nabi sebut, Nabi kata ada di kalangan manusia pagi ni dia beriman, ada yang kafir. Lepas tu Nabi terangkan. Macam mana boleh jadi kafir, macam mana boleh jadi beriman. Nabi kata orang yang cakap orang yang berkata kami diberi hujan dengan kurniaan Allah dan rahmat Allah maksud dia ada manusia waktu hujan turun pagi tu dia cakap oh hujan turun ni sebab Allah sebab rahmat Allah maka nabi kata seperti mana yang Allah sampaikan maka dia telah beriman kepada aku dan kafir terhadap bintang maksud dia orang yang beriman ni yang nabi kata ada pagi ni manusia beriman ha manusia beriman tu maksudnya apa waktu hujan turun sepanjang pagi ni dia cakap hujan tu sebab Allah sebab rahmat Allah orang yang cakap macam tu dia mengesakan Allah dan dia tidak percaya kepada bintang-bintang. Nabi kata dia tak percaya sebab bintang tu. Nabi kata dia telah kafir kepada bintang. Okay. Ini orang beriman pada hari itu. Lepas tu Allah Ta'ala katakan lagi. Manakala orang yang berkata hujan ni turun kerana bintang ini dan bintang itu. Okay. Maka Allah Ta'ala kata dia telah kafir kepada aku dan dia beriman kepada bintang itu. Tuan tak faham tak maksud hadis ni? Faham kan? Ha, maksud dia, maksudnya adalah ada di kalangan manusia yang mereka tidak mengkaitkan hujan tu sebab Allah. Dia mengkaitkan dengan sebab datangnya bintang zodiak-zodiak itulah. Ha, kan? Tuan-tuan faham tak? Dia meramalkan. Maka sesiapa, yang menyandarkan sesuatu yang berlaku itu bukan kerana bukan sebab dari Allah maka ia boleh jatuh kepada syirik seperti mana ada di kalangan manusia yang mengatakan hujan turun tu kerana bintang. Apa perkaitan hadis ini dengan bintang ni? Okey, masih ingat lagi tak pada ayat yang Allah bersumpah sebelum ini? Allah bersumpah dengan apa? فلا أقسم بمواقع nujum. ingat juga ayat nombor 75 Allah kan bersumpah dengan tempat terbenamnya bintang-bintang ayat 75 betul kan maksud dia Allah Ta'ala lah sebenarnya yang jaga bintang-bintang. Maksudnya, kalau Allah yang jaga bintang-bintang, takkanlah bintang-bintang tu yang menyebabkan hujan turun kalau bintang tu sendiri dijaga oleh Allah, dicipta oleh Allah, diuruskan oleh Allah, maka takkanlah bintang tu pula yang menurunkan hujan. Sepatutnya Allah lah yang menurunkan hujan itu. Bukan sebab bintang-bintang itu disebabkan ada peristiwa inilah turunnya lah ayat ni. Ha, inilah sebab turun ayat nombor 82. Ha, ayat nombor 82. Ha, apa kaitan hujan dengan rezeki? Ha, kan perkataan rezeki kat sini. Perkataan rezeki dekat sini, salah satu maksud dia adalah hujan. Hujakan rezeki Allah bagi pada kita. Jadi Allah Ta'ala mengatakan Kamu menggantikan rezeki kamu Seperti hujan tadi Dengan kamu mendustakan Allah Mendustakan Allah tu maksudnya Kamu tidak mengkaitkan Hujan tadi tu turun Sebab Allah Ataupun rezeki kat sini maksudnya umum Yang kita ambil yang rezeki Jadi tumbuh-tumbuhan sebelum ni untuk makan Api untuk Untuk gunakan untuk musafir Air-air guna untuk minum Okey, boleh faham ayat nombor 82 ni jelas ya. Jadi hati-hati ya. Hati-hati dalam menyandarkan sesuatu perkara itu. Semua perkara berlaku di alam ini ia adalah sebabnya Allah. Okey, semuanya atas izin Allah. Bukan sebab minta-minta. Jadi kalau tuan-tuan dengar mana-mana sebelum ni kalau ada orang, orang kata firasat ni lah tahun depan jadi apalah, tahun depan jadi apa, maka boleh kemukakan ayat nombor 34 yang saya sebut tadi tu. Dan banyak lagi ayat lain lah. Jangan cepat-cepat berpegang benda-benda yang ramalan-ramalan ni sekalipun dia tu ustaz ke, dia ulama ke, dia kiai ke, dia dakwa dia apa pun, benda gaib hanya Allah je yang tahu. Pegang tu je maklumat dia. Pegang tu je maklumat dia. Ha. Kalau Nabi tahu pun, itu pun Allah yang bagi tahu sebab dia rasul. Kamu rasul tak? Tuan guru tu rasul tak? Tuan guru ah sekian, sekian. Itu saja ya. Eh. Saya harap tuan boleh jelas supaya kita tak terjatuh dalam kesyirikan percaya kepada benda ramalan. Sekali banyak orang suka ramal-ramal. Ah bahaya. Tolong ya. Eh. Hati-hati baik-baik. Sayang kita. Kita ni kalau syirik, amal 80 tahun, Tuan-tuan banyak baca Quran ke tuan-tuan puasa Kalau puasa tiap-tiap hari ke contoh lah kan Tak pernah tak puasa Kalau syirik saja habis amal tu Tutup, hangus habis Lepas tu bahaya tuan-tuan Tolong hati-hati okay, Jangan hati-hati okay. Kemudian kita nak kita nak pergi kepada ayat 83 sampai 87 Ini kita nak masuk penghujung-penghujung Bagi suratul al-wa'ki'ah okay, Dah selesai tentang ayat ni Dah boleh faham ya eh? Okey, sekarang kita nak pergi kepada ayat yang ayat nombor 83 sampai 87 ni dia tajuk besar dia sebenarnya cerita tentang ajal maut. Aa, ajal ni orang Melayu ni dia banyak redundant makna kan. Maut tu dah ajal sebenarnya, tapi ajal maut juga. Tak apalah. Kan dah memang bahasa kita macam tu. Okey. Dia sebenarnya cerita tentang ajal maut. Okey. Soalan dia macam ni. Mengapakah Allah Taala nak cerita pasal mati dalam surah Al-Waqiah? Apakah munasabahnya? Ataupun apakah relevannya dengan topik yang ada dalam surah Al-Waqiah? Ha, kita kena kaitkan dengan golongan kiri tadi. Ha, kenapa? Apa relevannya Allah Taala bawa kisah mati ni? Dalam surah Al-Waqi'ah. Siapa tahu? Kenapa Allah selalu tekankan pasal mati? Siapa tahu dia punya hikmah dia? Pasal mati. Nombor satu apa? Sebelum kita lanjutkan. Ada. Tuan-tuan boleh buka suara ya? Eh. Oh tak boleh buka suara. Minta maaf ya Allah. Saya unmute kan. Mohon, Mohon maaf. Okey dah. Saya dah. Tuan-tuan dah boleh buka audio. Siapa boleh berkongsi hikmah? Saya minta maaf ya Allah saya ter-unmute kan Kalau tuan-tuan rasa -tuan tak boleh cakap Wah dekat mesej ya mohon maaf banyak-banyak Okey kejap nanti saya jawab soalan tu hmm. Okey ada siapa tahu Sebelum kita masuk kepada ayat uh, Kenapa Allah selalu bawa Dalam ayat Quran kan Dalam surah-surah makiyah Macam surah-surah yang makiyah ni Sebelum hijrah kadang-kadang selalu Allah selitkan Dengan bab mati Siapa tahu hikmah dia Nombor Adakah satu. Adakah hanya berkaitan dengan hari kebangkitan, hari kiamat kita? Oh, dia bangkit dengan hari kiamat kita. Betul. Dia memang ada kaitan dengan hari kiamat. Okey. Hari kiamat tu dekat mana? Maksudnya, perincikan lagi. Dia ada kaitan dengan hari kiamat. Betul. Mati memang ada kaitan dengan hari kiamat. Dia dikaitkan dengan mana? Spesifik lagi, Kak? Ada lagi, Kak? Sebagai, sebagai, peringatan, Ustaz. Sebagai? Peringatan. Peringatan sebagai peringatan. Okey, untuk hidup memang kita perlukan peringatan tentang mati tu. Sebab Allah menghidupkan manusia sebab Allah menghidupkan manusia betul. Okey, Allah sebut pasal kematian sebab manusia suka nak lari dari kenyataan kematian tu betul. Betul. semua ni semua tuan-tuan cakap ni betul. Okey. Kalau kita kaitkan dengan tajuk kita ni sebenarnya ada siapa-siapa tak dia boleh lari dari mati. Ada tak mana-mana doktor pakar, dia hebat macam mana sekalipun, ada tak manusia boleh lari pada mati? Tak ada. Tidak okay. boleh. Okay. okay. Manusia dia tak boleh lari pada mati. Sebab mati tu berada di tangan siapa? Allah. Allah. Mati tu berada di tangan Allah. Okey eh. Kita dapatkan maklumat tu. Okay. Tidak ada siapa boleh melarikan diri daripada akan mati. Menunjukkan bahawa Allah Ta'ala itu berkuasa. Kuasa mati itu, nyawa itu berada di tangan Allah. Okey, jelas kat situ. Kalau semua orang bersetuju, kan, bahawasanya tak ada siapa boleh lari dari mati, dari mati, mengapa boleh ada manusia tak percaya Allah Ta'ala ada kuasa nak menghidupkan semula manusia setelah mati. Betul tak? Kalau kita percaya Allah Ta'ala je yang ada kuasa nak mematikan seseorang. Betul? Kalau kita percaya macam tu, Mengapa ada pula manusia yang tak percaya Allah juga berkuasa untuk hidupkan orang yang dah yang dah mati? Ha. Kalau kamu boleh menerima hakikat, ya telah terbukti datuk moyang saya telah mati. Telah terbukti ahli keluarga saya ada yang dah mati. Kalau kamu boleh menerima fakta tersebut, mengapa kamu tidak boleh menerima bahwasanya Allah juga berkuasa untuk hidupkan kamu daripada kamu mati untuk hidup semula? Ha jadi inilah di antara isu besar yang kenapa Allah selalu sebut pasal mati untuk ingatkan kita masa hidup ni mati tu sekali-sekala tu memang betul, memang tepat, total konstitusi semua tepat. Okey jelaslah. Ha. sebab ayat ni dia masih lagi nak menempelak orang yang tak percaya tentang kekuasaan Allah tadi tu. Jadi kita tengok ayat ni. Sebab tu ayat pasal mati kan. Cuba tengok kita tengok kan sekarang kan kita tahu kan banyak peristiwa kematian kan disebabkan wabak dan sebagainya. Hati-hati tuan -hati, -hati puan ya, COVID ni sekarang ni dia sangat kuat sekarang ni. Jadi kita mohon lindung dari Allah. Kita orang beriman Allah lah sumber kepada COVID. Ha, kita kena pegang macam tu. Okey, kita beriman pada Allah. Allah lah yang mendatangkan COVID-19 ini. Allah, dia ada ubat dia. Tentu Allah ada sebab dia kan? Jadi hati-hati. Tetapi, tidak ada seorang boleh lari. Kalau Allah Ta'ala kata, waktu kau mati tu sampai, akan sampai. Jadi kalau kita baca ayat ni kan, memang kena pada apa yang berlaku pada hari ini. Ada orang umur muda tau, 30 lebih. Ninggal Sehat, tak ada sakit tiga serangkai. Dia bukan sebab dia sakit jantung ke, sebab dia ada darah tinggi ke, tak ada. Tapi dia sehat walafiat. Tapi asbab COVID tadi, dengan izin Allah boleh mati. Jadi ayat ni kalau kita baca, kita akan nampak kebesaran Allah. Kalau kita baca ayat ni, kita baca ayat 83 dan 84. Allah mengatakan apa? Falaula idza بَلَغَتِ hulqum. Allah kata ini kan khususnya kepada orang-orang yang tak percaya yang Allah boleh Allah tu ada kuasa menghidupkan orang dah mati Allah Taala kata okey Allah kata cuba korang berada dekat orang yang nak mati maksudnya Allah Taala kata maka alangkah eloknya kalau semasa kalau semasa sampai ke kerongkongnya maksudnya Allah Taala ni dia nak bawa kita semua kalau siapa-siapa yang tak percaya Allah ni berkuasa okey cuba kamu duduk dekat orang yang nak mati tu yang sedang nazak tu kan kalau kamu tengok kepada orang yang sedang nazak tu nyawa dia sampai sudah sampai ke halkom. okey lepas tu Allah taklah kata wa antum hina idhin tanzurun Sedangkan kamu pada masa itu tengok orang yang ada nazak tu. Okay. Ayat 83, 82, 83 dengan 84. Ha. Ya ini Allah Ta'ala kalau maksudnya kalau kita nak tengok kekuasaan Allah Ta'ala ni yang nyawa berada di tangan dia ni kan bagilah terpakar macam mana sekalipun kan kalau Allah kata sampai waktunya sampai kepada takdir Allah sampailah jadi Allah Taala suruh kita tengok kan siapa yang pernah tengok keluarga dia yang sakit dan nazar dan sebagainya tetap ingat ayat ni. Oh ayat ni kalau siapa hafal dia ingat ayat ni kan dia tengok orang sakit dengan nazar ni kan tengok meter tu kan ngeng bunyi-bunyi tu teringat ayat ni. Tuhan kata cuba engkau kata Allah cuba kau orang duduk dekat orang yang nyawanya sudah sampai ke halkum. Masa tu kau tengok dia sedang nazar kan Aa, saya memang memang tengok betul-betul uh, -betul. ayah sendiri kan tengok memang dah nazak lah doktor sebut saya tarik je wayar ni dia kata ada beberapa minit lagi ha, waktu tu ha. kita tahu kita tengok ingat ayat ni kita ya kita kita bukan kerana bapa kita tu sebab ialah semua orang akan mati kan tetapi kuasa kuasa Allah tu besar jadi kata cuba kamu tengok kata okey ayat ni kita tengok apa ulasan ibu dulu Ibnu Katsir kata ayat nombor 84 ni dia 83 ni dia cerita pasal roh. ah ha, maksudnya dekat sini cerita pasal menjelang kematian lah. Menjelang kematian, betul. Okey, melihat orang nazak tu mak, maksud dia apa? Okey, kejap eh. Wa antum in izin tal Kejap. Okey, ayat 83 84 ni cerita tentang orang yang hidup dia melihat orang yang tengah nazak. Okey Allah Ta'ala sebut kat situ Kita faham eh 83, 84 Okey kita baca dulu Ayat nombor 80, 85 Lepas tu baru kita patah balik Kepada huraian Ayat nombor 85 Allah Ta'ala kata Waktu tu Korang semua Tengok orang yang sedang nazak tu Kenapa kita panggil dia nazak Sebab nyawa dia Sudah sampai ke Halqom Kita tak nampak lah Nyawa dia ke halqum tu Tapi kita tahu Nyawa ni dia memang Ditarik daripada bawah Keluar Daripada halqum. Nanti kita akan sebut malaikat apa yang cabut. Okay. Ayat 85, Allah Ta'ala kata, وَنَحْنُ Dan kami, kata Allah, أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ Dan kami lebih dekat kepadanya. Nya tu merujuk kepada apa? Nya tu. Nya tu merujuk kepada orang yang sedang nazak tadi. Kita duduk, kita duduk dekat dengan orang yang nak nazak tu. Tapi kata Allah, kami lebih dekat daripada korang. Ha, Allah Ta'ala beritahu. Kan? Kita duduk dekat dah, memang bersentuh lah. Badan kita, tangan kita dengan tangan orang nak meninggal. contohnya dekat lah. Kan? Tapi Allah kata tak. Sebenarnya kata Allah, kami lagi dekat. Ha, daripada kamu, kata Allah, yang sedang duduk, mengelilingi orang yang sedang nazak tadi, korang semua perhatikan dia. Kata. Allah kata, kami lagi dekat. Tapi Allah Ta'ala kata apa? Walakin la tubsirun. Tetapi kamu tidak dapat melihatnya. Cuba tuan-tuan kalau nanti kalau ada peluang berada dengan orang yang sedang nazak, sedang memang uzur sangat-sangat kan, tuan-tuan ambil ayat ni. Dia, dia, banyak membantu kita untuk kita insaf. Naik iman kita. Kan? Jadi kita baca ini kita tahu. Kita akan bertanya diri sendiri kan. Bukan aku seorang je dekat sini ni tentu ada yang lain lebih dekat daripada daripada kita kepada yang mati tu. Ha, siapa kami tu? Siapa kami tu? Tengok hulayan ayat 85. Kami tu kata Ibn Kathir bukanlah Allah tapi merujuk kepada para malaikat. Para malaikat. Jadi siapa yang pernah berada pada situasi ini ataupun akan datang, ambil peluang untuk doakan orang yang sedang sakit, banyak pahala dia lah kan. Tapi kalau kita faham ayat ni kan, kita jadi orang yang sangat menghargai nyawa Allah bagi. Ha, kalau kita tengok kat situ, kita pun akan bercakap sendirilah. Bukan kita je ni, dek. Kalau kita dengan adik kita kan, ada malaikat Allah dekat sini, dek. Kali, kalau adik, kalau adik, tanya, kalau adik tanya pada kita, macam mana uh, kakak tahu? Allah sebut tau dalam ayat nombor 85. Allah lebih dekat kepada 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 contoh kalau kita tengok bapak kita kan sebenarnya di dengan kita ni bukan kita seorang je dik. Uh, ada malaikat malaikat Allah lebih dekat dia dengan bapak kita tapi kita tak nampak. Jadi kalau dia tanya macam mana kakak tahu? Kakak ada insting ke? Kakak boleh nampak ke? Tak. Tetapi kita boleh nampak dengan ayat Quran ayat 85 Allah bagi tahu. Okey, jalan kat sini Allah bagi tahu kan? Okey, lepas tu Okey kita dah faham ayat ni. Okey sekarang kita nak tengok begini. Yang kami tu, ayat tadi kan Tuhan kata tetapi kamu semua tidak dapat melihat mereka kan? Yang tidak dapat melihat mereka tadi itu malaikat-malaikat kan? Okey. Dekat sebenarnya kalau kita baca keseluruhan ayat Quran, yang mencabut nyawa kita tu malaikat apa? Siapa tahu? Yang mencabut nyawa kita tu malaikat apa? Malaikat maut. Malaikat maut. Okey, malaikat maut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dia duduk di mana? Dia duduk dekat kaki ke, kanan ke, kiri ke dekat mana dia duduk? Di dalam hadis Nabi yang sahih. Okey. Ketunggu, ketunggu nanti benda real datang dekat kita baru kita nak jawab ke macam mana tu. Hol oh, jangan ya. Okey, kalau kita belajar hadis Nabi, malaikat tu dia duduk di kepala dia tak duduk kat kaki. Duduk kat kepala. Okay. Okay. Siapa yang pernah ikut modul-modul uh, yang kita pernah bentang tajuk Alam Barzah, tuan-tuan masih ingat hadis tu. Okay. Dia duduk kat kepala malaikat maut. Sebenarnya, bukan malaikat maut seorang saja yang kita sebut. Uh, kalau kita kalau kita nak fahamkan, orang selalu sebut nama Israel kan. Okay, tak apalah nak sebut nama Israel tu. Tapi yang tepat, dia adalah malaikat maut lah. Okay, sebenarnya bukan malaikat Israel seorang saja yang datang mencabut nyawa. Sebenarnya ada malaikat lain. Nak tahu dalil dia. dia bukan saya cakap eh. Saya bukan kalau dengar cerita macam ni Oh, bestnya. Ye? kak, tetap pun terima bulat-bulat. Ha tu tak kena tanya saya. Atau ha, ataupun siapa-siapalah. <laughs> kan? Tanya. Ya ke ustaz? Macam mana Ustaz tahu? Dia kan benda raib. Yang ni saya ajar metod pada tahun puan ni. Ya. Metodologi yang kita belajar. Kita okay, kata, oh sebenarnya ada dalil dia. Benda raib kan? Ni dalil dia. Tengok ni. Surah Al-An'am. Okay ni ya. Eh. Ini uh, Surah Al-An'am. Ayat 61 sampai 62. 61 sampai 62. Surah Al-An'am. Kalau tuan-tuan nak tengok dalam Al-Quran. Surah Al-An'am ni. Tuan-tuan boleh lihat pada muka surat nombor. Okay, tulis. Tuliskan muka surat. Biasakan mencatat muka surat ayat. Sebab nanti senang nak cari dengan cepat. Okey, muka surat nombor 135. Surah Al-An'am, muka surat 135, ayat 61 sampai ayat 62. Kita nak cari jawapan. Selama ni kita belajar malaikat maut saja. Tak. Kalau kita faham Quran, bukan malaikat maut saja. Ada malaikat lain. Okey, mari kita baca ayat ni. Okey, ayat 61 ayat nombor 61 kita baca dulu nombor 1 dulu ayat nombor 1 ni Allah mengatakan wa yursilu alaikum hafazatan okey dan dialah yang uh, kita ambil tu dekat sini uh, ni kita ambil dekat sini dan mengutus eh ambil kat sini dan dia telah mengutus kepada kamu malaikat-malaikat pengawal malaikat-malaikat pengawal ni maknanya dipanggil malaikat hafazah Ha, ini dia panggil hafadah. Hafadah ni, jaga eh. kita belajar tentang malaikat pagi ni. Ni memang pasal malaikat sebab ayat hujung ni memang belajar pasal malaikat. Ha, sangat menarik. Ni. Ni hafazata ni hafazata ni dia adalah malaikat-malaikat pengawal. Macam ha, ni. Okey, Allah kata dan dia telah mengutus kepada kamu malaikat-malaikat pengawal sehingga apa apa bila sampai ajal maut kepada seseorang di antara kamu. Maksudnya kita ni masa kita masih sihat ni nyawa kita belum sampai ke halkom, okey. Sebenarnya kita ada malaikat lain yang jaga. Ha. Dia sebenarnya kita belajar 10 malaikat je. Sebenarnya malaikat ni banyak lagi. Ya kita belajar 10 tu sebab memang tahu ya kita tahu yang utama. Sebenarnya ada malaikat dalam waktu kita waktu kita jadi janin dulu dalam perut mak kita dah ada malaikat yang tulis empat perkara. Ha, itu malaikat tugas dia. Lepas kita lahir, dia dah buat pula tugas yang lain. Dia dia pergi kepada jani yang lain pula kan contoh. Kita waktu kita hidup, membesar sampailah waktu kita nak mati, Allah Allah hantar kepada kita malaikat-malaikat penjaga. Cuba Allah tak sebut dalam hadis, tak jumpa lagi setakat bacaan saya nama malaikat penjaga tu. Cuma Allah kata malaikat-malaikat penjaga je. Ha, dia jaga kita jaga kita ni, tuan-tuan janganlah faham jaga kita ni, kita sentiasa je selamat. Mereka ni bergantung kepada takdir Allah lah. Kalau Allah kata, pada tarikh sekian-sekian, dia akan tercedera. Tercedera lah kita. Ha, tak faham tak? Itu ha, tu kerja mereka. Bagus belajar pasal mereka. Kan, waktu kita mati nanti, kita memang banyak, memang kita akan dekat dengan mereka. Okey. Lepas tu, Allah Ta'ala kata, Allah kata apabila mati. Ha ni bermula pada ayat ni. Idza jaa ahadakumul maut. Allah kata apabila sampai ajal maut. Minta maaf saya contoh sikit nak padam contoh ni agak serabut sikit. Okey, Tuhan kata, Allah kata apabila apa ni tulis, tulis bila-bila. Ha punya punya takut dengan malaikat ni sampai bila tu sampai terlupa nak tulis. Sebenarnya apabila tulis kat situ apabila sehingga apabila. Okey, sehingga apabila sampai ajal maut kepada salah seorang di antara kamu. Allah Taala hantar siapa? Ni ayat ni. Tawaffatuhu rusuluna. Ah ha, tolong. Tolong gariskan, bulatkan atau highlightkan perkataan rusuluna. Rusuluna ni Okey, rusuluna. Okey, rusuluna tu siapa sebenarnya? Rusuluna tu ni dalam terjemahan dia ni tajuk dia. Utusan, utusan kami. Utusan, utusan kami. Haa, utusan kami. Okey. Lepas tu Allah kata wahum la yufarritun. Ha, kemudian mereka tu tidak cuai, tidak cuai. Tetap faham tak maksudnya? Maksudnya begini. Kalau tetap baca hadis Nabi, sebenarnya malaikat maut yang duduk dekat kepala kita tu malaikat maut dia akan ambil nyawa yang sudah sampai di halkom tapi daripada bawah nak bawa naik sampai ke halkom ni adalah malaikat lain lepas tu malaikat maut ambil nyawa okey ambil nyawa yang dah sampai ke tu Ha, itu adalah ucapan-ucapan para malaikat tu. Okey. Lepas tu nyawa roh tadi tu akan diberi kepada malaikat-malaikat yang datang sejauh mata memandang. Ha, dia mati ni, mati ni dia ada dua grup malaikat. Satu grup malaikat Salah daripada Israel lah. Malaikat mau duduk kepala daripada malaikat lain yang ambil nyawa dulu bawa lepas tu malaikat mau keluarkan daripada badan Malaikat mau keluarkan daripada, daripada halukum tadi bawa keluar roh daripada badan, roh tadi itu dia beri pula, dia pas pula kepada malaikat-malaikat yang turun dari langit waktu kita nak mati. Dia ada dua menjadi malaikat. Ada malaikat yang dia turun waktu kita nak mati itu malaikat rahmat, ada yang turun tu adalah malaikat azab. Eh, malaikat yang azab lah, malaikat yang bawa roh orang-orang yang jahat. Ha, uh, masa malaikat maut ambil saja, ambil saja apa uh, maksudnya, maksudnya a uh, apabila apabila roh tadi dipaskan oleh uh, oleh Israel kepada malaikat maut kepada malaikat-malaikat rahmat tadi tu ataupun malaikat azab tadi, roh tu akan bawa naik ke langit. itu uh, perjalanan dia. Uh, malaikat yang dapat roh yang yang malaikat maut pas tadi tu yang dia yang dia pindahkan roh tadi tu kepada malaikat yang bawa roh naik ke langit tadi tu malaikat yang sama jugalah yang hantar roh tadi tu masuk semula ke dalam tanah ha. semua ni ada hadis Nabi SAW saya tak cakap secara uh, bukan datang daripada idea saya sebab dia perkara raib jadi malaikat cabut nyawu ni sebenarnya bukan dalam malaikat maut saja. Kita tak faham tak? Ha, jadi, kita tak faham cerita ni kan? Ha, jadi sebenarnya waktu sebab itu kita ni kena fikir lagi hidup alam kubur tu dengan hidup di alam akhirat tu. Jelas ya? Ha, kita ada kehidupan yang lain. Tapi kalau kita nak selamat di alam kubur, dia ada banyak jalan. Kalau siapa yang ikut kita belajar Kita dah ikut belajar Ayatul Kursi Kita tahu kelebihan dia Okay Kejap Kejap ya eh. Mohon izin sekejap Saya nak Okay Dah jelas ya eh? Faham, eh? faham kan Ayat Quran ni kan Okay Jadi Kita dah faham ayat Quran ni Kita dah faham tentang mati ni Sekejap saya padamkan dulu Yang saya drawing ni Okey. So kita dah faham ayat nombor 83, 84 dan 85. Okey, ini ini Allah Taala Allah Taala nak kemukakan kita satu bukti. Kan? Siapa-siapa yang tak percaya Allah ni ada kuasa untuk menghidupkan orang yang dah mati, maka kalau nak tahu kekuasaan Allah tu hebat macam mana, korang duduklah tengok pada orang yang dah nazak tu. Okey. Tapi tak habis lagi ayat dia ayat 86 Allah Taala membuat satu cabaran. Ha, ayat 86 Allah mencabar mereka. Tak bukan mencabarlah dia maksudnya ayat 86 ni Allah Taala Allah Taala dia bentuk cabaran jugalah. Sebenarnya ayat ni Allah Taala kata, okey. Allah Taala kata, "Falaula in kuntum ghayra madinin." Allah kata, "Maka Mengapa jika kamu tidak dikuasai maksud dia apa? Maksudnya Allah Taala kita kita baca huraian ayat dia. Ha kita baca huraian ayat baru kita akan dapat uh, ulasan dia. Ha baca Ibnu Katsir, beliau menukilkan uh, ulama tafsir di kalangan tabi'in Sa'id bin Jubair dengan Al-Hasan al-Basri, kedua-dua ulama ni mereka mengulas ayat apa pun ni maksud dia apa? Kan apa maksud ayat kata maka mengapa jika kamu tidak dikuasai? Ha, maksud dia tidak mempercayai bahawa kamu semua dihisap, dibangkitkan, diberi balasan. Ha, maksud dia mudah kat sini. Allah tak kata justru itu kembalikanlah nyawa itu jika kamu orang yang benar. Maksud dia ayat ni Allah tak kata macam ni. Allah tak kata okey. Kalau korang semua Kan, tak percaya yang aku berkuasa nak menghidupkan orang yang dah mati, kata Allah Ta'ala kan. Allah Ta'ala kata, cuba korang semua tahan nyawa orang tu. Ha, kalau dia mati, kalau dia mati, hidupkan dia balik. Hidupkan dia balik, kata Allah. Falau in kuntum ghairau madini. Maksudnya Allah kata, kalau kau, kalau korang kalau kau rasa Allah Ta'ala tu tak ada kuasa, kan? Nak buat benda-benda yang pelik-pelik Seperti mana Nak menghidupkan orang yang dah mati Allah Ta'ala kata apa Cuba korang kembalikan Nyawa orang yang dah nazak tadi Yang korang nampak dia dah nazak Kan korang tengok dia dah mati Kata Allah Ta'ala Kau kembalilah nyawa dia Kau bagilah dia daripada dia tak nazak Kepada dia nazak ha, Contoh kalau kita faham macam Macam kita kan Covid ni kan dia perlukan pada penafasan kan Kita faham kan kalau kita 60% kita tahap berapa nombor dia ingat kan ha, seperti mana yang ha, seperti mana yang berlaku kepada ha, salah seorang apa selebriti kan ha, Siti Sarah kan roh Siti Sarah moga Allah menempatkan beliau di kalangan orang beriman kita ambil pengajaran Umurnya masih muda ya ada satu rakan ha, satu pejabat dengan isteri saya di di Jawi umurnya muda macam tu juga dia dia kalau dia dah mula terbalikkan badan, dia kalau dia terbalikkan kan, kita macam menyiarap tu, hati-hati. Itu dah memang kritikal. Ha, jadi, dia bagi tahu tentang peratus udara tu berapa. Kan? Oh, dia punya ni, dia punya penampasan ni, okay, 60%, 70%, selamat lagi. Tapi kalau dia makin turun, makin turun, makin turun. Soalan Allah, kalau kita baca ayat ni, Allah Ta'ala kata, Allah Ta'ala kata seolah Allah ni, okay, cuba engkau, cuba engkau, bagi dia punya pernafasan tu kembali kan naik semula jadi 1%. Contohlah contoh. Boleh buat tak? Doktor pun tak boleh buat. Kan tu faham tak maksud dia? Maksudnya kalau pernafasan tu dah makin turun makin turun makin sikit makin sikit kan. Maksudnya tak ada hatta doktor pakar macam mana pun dia tidak boleh dia tidak boleh memberikan pernafasan tu kan nak patah balik semula tak boleh. Itu pun kita bergantung dengan alat bantuan pernafasan Dah bergantung dah. Masih tak boleh juga paru-paru dan sebagainya kan. So, di, dekat, dekat situ sebenarnya, apabila kita ingat, apabila kita, kita dengar orang mati, kita akan dapat nambahkan iman lagi. Kan? Menambahkan iman, kuasa mati ni, ajal ni ia berada di tangan Allah. Kan? Kalau ayat ni Allah bagi tahu, jika korang rasa tak percaya sangat, aku ni berkuasa nak buat benda yang mati, nak hidup semula, ah cuba korang tunjukkan kuasa korang untuk kembalikan orang yang nazak tadi tu supaya dia sihat wal afiat. Korang duduk dekat dia kan? Korang tengok dia kan? Ah kemarilah kata Allah. Ah lepas tu ayat nombor 86 Allah mengatakan tarji'uha in kuntum sadiqin. Tuhan kata kamu takkan dapat kembalikan Kata Allah, kata Allah, kamu tidak mengamali karu itu jika benar kamu orang yang benar. Al kata tarji'unaha maksudnya uh, kamu kembalikanlah dia jika kamu orang yang benar. Bentar, sekejap, saya tengok terjemahan dia mana yang lebih tepat. Sekejap, eh. Ayat nombor. Ayat nombor berapa ni? Ayat nombor 87. Sekejap, saya takut saya terjemahan saya tu kurang tepat. 50 ayat nombor 87. Sekejap. Suratul Al-Waqi'ah. Saya tengok terjemahan lain. Sebab nota ni saya pakai nota lama. Okay. Okay. Saya minta tuan-tuan tambah dekat sini. Okay. Dekat sini. Uh, ni kan tidak ni. Tidak ni saya letak dalam kurungan. Letak dalam kurungan. Ha, letak dalam kurungan. Ni ada orang conteng saya punya ni. Tak apa. Saya tulis balik. Ha, ni. Ha, ni. Ha ni dalam kurungan ya kamu dalam kurungan maksudnya tidak mengembalikan roh itu jika benar kamu eh uh, okay, kejap ayat dia maafkan saya ya sebab nota ni agak lama saya jika kamu orang yang benar jika benar ni tak payahlah boleh padam dekat benar ni jika kamu orang-orang yang benar ha ni maksud dia lagi uh, lagi mudah faham kamu uh, kamu tidak Maksudnya kamu apa? Kamu tidak dapatlah mengembalikan roh itu. Jika kamu orang-orang yang benar. Itu maksud dia. Sekejap eh. Ada orang dia boleh conteng saya punya ni. Sekejap saya nak kena. Kontrol dekat. Contengan ini. Right, tak apa. Tak apa. Okay jelas ya. Eh? Faham tak? Eh? Maksud dia. Maksud dia. Ayat 87 ni. Allah taklah cabar mereka. Kalau. Kalau benarlah dakwaan kamu, Allah Taala tu tak ada kuasa, lemah. Allah Taala ni tak mampu. Kamu rasa mustahil Allah Taala tu boleh hidupkan balik orang mati? Allah Taala kata apa? Kamu cuba buktikan kebenaran dakwaan kamu itu dengan kamu kembalikan roh orang yang dah nazak tadi yang dah mati tadi tu hidupkanlah dia balik. Kalau kamu rasa Allah Taala tidak jaga roh tadi tu. Kalau kamu rasa, kamu kalau kamu rasa tak ada kuasa siapa-siapa, ha, maka kembalikanlah roh itu. Jadi ada tak dalam sejarah ada orang boleh hidupkan orang mati? Ada, memang jawapan dia ada dalam Quran, tu Nabi Isa lah ha, antaranya. Ha, Nabi Isa boleh. Tapi Nabi Isa tu pun disebut bi idhnillah dengan izin Allah, dengan izin Allah. Okay, so ayat ni dia memberikan dia dapat menambahkan keimanan kepada kita bahawasanya kita manusia yang sangat lemah. Lemahnya kita ni yang paling nampak sekali lemahnya kita ni adalah mati. Tak ada seorang boleh elak daripada ma, daripada mati. Maknanya ada kuasa yang jaga nyawa kita ni siapa dia Allah kalau Allah berkuasa menjaga nyawa kita maka Allah juga berkuasa nak bagi nyawa semula untuk hidupkan kembali daripada kubur okey jelas sampuan ya ayat ni dia ayat ni dia kaitan dengan isu yang sebelum ini kita kaitkan dengan golongan kiri yang mereka merasa mustahil boleh hidup semula di hari akhirat. Okey jelas tentang mati ni? Okey. Ayat 88 sampai 89 Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak terangkan lagi pada kita macam mana malaikat yang nak matikan semua manusia tu dia dia nak cakap apa. Kalau ayat 80 kita baca tadi ayat nombor berapa? Ayat nombor 80, ayat nombor 83, 84, 85 dan 86 ni cerita tentang dia nak masuk cerita pasal mati kan? Ayat 88 sampai 89 dah sampai nak hujung dah, nak habis dah. Allah Ta'ala bawa semula cerita tentang tiga kumpulan. Eh bukan, ayat 88 sampai 89 ni dia kumpulan yang pertama. Ha, tapi kita dah masuk ayat ayat pujung dah ni. Ha, ayat ni semua cerita pasal mati. Ha, dia mula daripada ayat 83, 84 tadi sampai lah hujung Allah Ta'ala cerita pasal ma mati. Nak menunjukkan kita ni lemah. Kita ni lemah. Allah je yang maha hidup. Okay. Jadi jom kita baca ayat nombor 88 dan 89. Oh kita habis 12.30 kan kakak? Kan kak? Sebab kita lewat setengah jam tadi kan? Okay. Mari kita baca ayat nombor 88 dengan 89 ya, eh? Sekejap ya. Eh. Ada soalan tak setakat ni yang tuan-tuan nak tanya sebelum saya lanjutkan? Ya, ya ya, ya, ya Ustaz. Ya, ya Ustaz. soalan. Ya. Ada soalan. Aha, okay. ada soalan uh, cerita masa menyawa uh, kita apa? Mencabut nyawa ataupun roh tadi ke Ustaz? Ya. Okay. Uh, uh, Ustaz kata tadi um, bukan uh, malaikat maut sahaja yang berada di situ tetapi juga adalah malaikat-malaikat yang di sebelah kiri dan kanan kita. Dan um, mereka ni juganya selama ni tugasnya sebagai kita punya bodyguard lah kan Ustaz. Tetapi uh, semasa kita nak meninggal tu dia jadi apa perkataan tadi hafazah tadi Ustaz. Hafa. Mhm. Mm, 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 mm. Hafazah ha Allah, ke hafazan uh -huh. something like that. Ha. Okay. Jadi maknanya yang hafaza atau hafaza ni adalah memang malaikat yang selama ni menjadi bodyguard kita kiri kanan kan ustaz? Betul. Ah uh, uh, okey. Yeah. Malaikat tu dia memang menjadi pengawal kita cuma kita tak katalah dia berada kiri kanan. Allah tak bagi tahu kiri atau oh, kanan okay. lah. Dia okay. Jadi tugas dia tugas dia semasa malaikat maut nak tarik nyawa tu dia tak ada apa-apalah dia hanya berdiri di situ jelah. Saya tak, membayangkan bukan. imagining Bukan bukan. Tidak. Itu bukan ayat tadi tu tidak. ayat tadi Allah menceritakan tentang dua malaikat satu Iyata. malaikat yang berfungsi ketika kita masih hidup satu lagi malaikat yang datang ketika kita nak mati malaikat okay, hafal Allah okay. tu dia tidak Iyata. terlibat waktu nak mati okey okey okay. okay. jadi Iyata. ustaz sambungannya soalannya semasa dia apa uh, okey kita punya roh ni ditarik ditarik dari kaki kata sampai halkum baru ustaz kata tadi uh, dia akan dicabutkan makanya dia akan menyerahkannya pulanya uh, roh kita tu kepada malaikat yang baru turun dari langit ni imaginasi saya ustaz describe tadi ya Uh, sejauh mata memandang macam itulah kan Ustaz? Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Kemudian diserahkan kepada malaikat rahmat dan malaikat azab. Ya. Yeah. Okay. Yeah, okey. Jadi, ya, Jadi ya, tu Ah, okey. Jadi malaikat yang rahmat dan malaikat azab ni adalah dua malaikat yang berbeza. Siapa sebenarnya yang ambil? Adakah yang yang rahmat mengambil yang baik ataupun yang Ah. Yang, ah, ah, ah. di situ tolong panjangkan sikit cerita ni Siapa sebenarnya ambil adakah yang yang beriman kepada rahmat yang tidak beriman kepada ha. azab takkanlah di situ pula dah di kita dah boleh membezakan dia ni masuk syurga atau neraka ke, Ustaz. Tolong sambung kat situ Ustaz. Okey. Jawapan dia ha. adalah berdasarkan hadis Nabi, dia tengok ya. kepada jenazah tu jenazah yang mana. Kalau okay. jenazah dia itu jenazah roh uh, orang yang baik, dia akan diberi kepada malaikat rahmat. Ha, yang akan la, turun ialah. tu hanya malaikat rahmat. Orang. Kalau roh dia tu roh yang buruk roh yang jahat dia yang akan turun kepada dia adalah malaikat azab. Ah. Dia dia bukan dua malaikat tu turun sekali pada satu jenazah. Okey okay, ha, okay. okey. Dia faham. dia turun mengikut kepada roh jenis roh orang yang nak mati tu. Ah, okay. faham, faham. Kalau kalau tuan-tuan nak tengok dalil dia, okey saya kemukakan oh. sekarang. Kata nampak oh. tak dekat depan skrin sekali saya tengah paparkan. Ni dalil hadis dia. Okey, kita tengok eh dalil hadis dia. Okay. ni saya tunjukkan dalil hadis dia. Sebenarnya tajuk ni kita dah pernah belajar sebelum ni. Okay. Oh, saya aja. tak ada dalam masa kelas ni kaknyi ustaz. Aa, tak apa tak apa. Okey, hmm. kalau kita baca hadis ni, ni hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang sahih, yang sahih dari riwayat Abu Dawud ha. dan sebagainya. Tengok Nabi kata macam ni. Nabi kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda. Ini dipanggil hadis Al-Barra bin Azib. Hadis ni sebenarnya Nabi ucapkan, Nabi sampaikan ketika mana uh, di tanah kubur. Okey, jadi Nabi kata okay. macam ni apabila tiba masa seorang mukmin itu dia meninggal dunia dia nak pergi ke akhirat ya, maka ya. ni pakatan seorang mukmin ya jadi dua jenis dia ya. dia ada orang mukmin satu lagi dia akan ada satu lagi dalam hadis tu uh, a ya ha, satu lagi hadis tu kumpulan kedua orang kafir atau periwayat tu kata orang melakukan kejahatan okey okey ni ni dua jenis roh tu okey kita pergi okay. orang mukmin sekejap saya tunjukkan contoh je jika kita okay. apabila seorang mukmin itu meninggal dunia, dia nak pergi ke akhirat, maka para malaikat akan turun dari langit. Ha ni jawapan mm -hmm. dia tadi. Malaikat, malaikat tu bukan seorang ya, bukan satu ya, tetapi ramai. Okey. Maka para malaikat akan turun dari langit. Okey. Wajah mereka putih bagaikan sinar matahari. Okey. Mereka membawa kain kafan dan wangian daripada syurga. Okey. Okay. Mereka duduk di sisi jenazah sejauh mata memandang. Mm. Okay. Malaikat ni lah. Okay. Kita, kita tahu masa ada malaikat ni. Kemudian datanglah malaikat maun alaihi salam dan duduk di bahagian kepala. Okay. Okay. Duduk bahagian kepala. Dan ini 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 nanti kita akan baca dekat surah, akhir juga surah surah waqi'at tu. Okay. Tapi kita baca hadis oh. Nabi malaikat maut dia akan dia akan panggil sebelum roh tu keluar dia akan panggil dengan bahasa begini dia akan kata Wahai roh yang bersih hadis tu dipanggil ya ayuha thayyibah wa roh yang bersih dan dalam riwayat kata Wahai jiwa yang tenang ya ayatul mutmainnah uh -huh. okey lepas tu dia kata keluarlah engkau roh menghadap keampunan dan redha Allah okey okey lalu macam mana roh tu dia nak keluar roh tu dia akan keluar bagaikan titisan air mengalir ke tempat minuman. minumat. tu dia nak keluar, dia suka sangat dia nak keluar. Dia mm -hmm. senang dia nak keluar. Sebab apa? Sebab mm -hmm. dia tahu kalau dia keluar dia akan dapat keampunan redha Allah. Okay. Ha daripada ucapan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam inilah yang Nabi sebut hadis dekat kat bawah ni. Dari riwayat Bukhari. Nabi kata apabila seorang mukmin didatangi oleh maut, dia akan diberitahu berita gembira tentang keridaan Allah dan kemuliaan daripadanya lalu tidak ada sesuatu pun yang lebih disukainya melainkan mm. apa yang berada di hadapannya roh mm. itu suka nak jumpa dengan Allah Allah pun suka nak jumpa dengan roh itu Okay. ha dia roh kita nanti kita tengok roh kita suka ke tak suka ha hanya kita je yang nak mati tu kita tahu okay. kalau dia mudah je jawapan dia kalau malaikat panggil kita macam ni selamatlah kita ke alam kubur dan juga alam akhirat maka roh tu keluarlah okey lepas roh tu keluar tapi semua roh keluar sakitlah Okay, waktu roh itu keluar, malaikat maut mengambilnya. Okay, malaikat maut mengambilnya. Hmm. Setelah malaikat maut mengambilnya, diambil pula oleh malaikat-malaikat dari langit tersebut. Okay. okey. Ah, ha. malaikat yeah. tu ambil dia yang akan sebab dia tadi bawa kain kafan dari syurga, dia bawa wangian dari syurga. Ah, ha. roh yang kalau roh kita, roh orang beriman, roh kita tu akan dapat satu kain kafan dari surga debak oleh malaikat tadi dan wangian. Ha okay. ni kalau kalau kita dapatlah benda ni memang kita tak sabar-sabar nak menanti hari kiamat bahagia mm. kita di alam kubur eh. ya. Okay. okay Tapi kalau sebaliknya lawan ha. dia lah, lawan dia. okay Ha nanti tonton ikuti kelas saya pada hari besok malam kita belajar siri pertama Al-Mulk. Kita akan ulas tentang macam mana surah Mulk tu dia jaga kita depan belakang kiri kanan tu. Nanti kita baca hadis tu. Okey. Lepas tu kita kena faham Quran. Okey. Kalau kita baca yang jahat tu sama jugalah dia sama je. Malaikat datang juga. Cuma bedanya malaikat tu dia kasar lagi bengis berwajah hitam. Ah, tu beza dia. Malaikat maut sama juga di kepala. Okey, selesai kat sini. Okey. Kita nak tengok ulasan ayat yang kata yang malaikat uh, dia ada ayat yang saya saya, tak ingat pada muka surat ke berapa sebab saya dah tinggal agak lama juga. Ni nota ni. Sekejap. Hmm. saya nak tengok yang malaikat datang tu berapa ramai peminta aja. Saya lupa sila ayat tu. Takut saya tersalah faham eh. Okey jap, saya tengokkan sekejap. Hmm. ini nota dekat kelas ustaz yang mana saya nota ni? Ini dulu saya pernah buat masa kelas hari Sabtu alam barzakh. Hmm, tapi okay, okay. tapi dah tamat dah dah, dah, dah. kelas dia dah tak ada dah. Okey okey. Ah nantilah nanti saya tunjukkan kemudian. Okey, insya-Allah. Jadi berdasarkan maklumat tu, kita dapat mengetahui bahawasanya malaikat yang datang ketika kita nak mati bukanlah hanya malaikat maut saja. Mm -hmm. Tapi malaikat-malaikat rahmat atau malaikat-malaikat azab. Okey, okey. Okey. Ayat nombor 88 dengan 89 ni kita akan dapat belajar lagi malaikat maut tu nanti dia nak cakap apa. Waktu kita nak mati ni, sebenarnya mati kita ni merupakan maksudnya macam ni kalau kita nak tahu kita mati ni khusul khatimah suul khatimah salah satu caranya kita yang nak mati tu sendiri akan tahu cara dia macam ni kita nak tahu kita tu mati suul khatimah kita akan tengok malaikat yang datang tu malaikat datang dalam bentuk macam mana Lepas tu malaikat maut duduk kat kepala tu dia cakap apa dekat kita. Ha, jadi malaikat maut tu dia cakap apa kepada kita, maka kita tengok. Kalau kita golongan Asabikun Asabikun kita akan dapat jawapan di dekat ayat 88 dengan 89. Okey, jadi kita baca dulu ayat 88. Jika ada soalan lain. Sebelum saya lanjut. Terima kasih, Ustaz. Sama-sama. Okey, ada soalan lagi hmm. lain tak? Saya tengok dekat chat ada tak? Hmm. Okey dia tanya malaikat-malaikat mau -malaikat pegawai ni adakah malaikat sama menerima pahala dosa kiri kanan ke? Wallahu taalaam tapi malaikat kiri kanan adalah malaikat yang lainlah. Ha, kalau malaikat yang tulis pahala dosa ni dia panggil malaikat kiraman katibin. Itu adalah malaikat lain. Malaikat hafazah ni dia adalah malaikat yang lain. Wallahu taalaam. Nanti saya saya beri apa jawapan yang lebih muktamad tapi memang ada malaikat yang mengawal kiri kanan sekejap Tunggu sekejap saya tengok sebab soalan ni pun saya tak ada jawab juga ni oh, oh Sekarang saya ingat ada... ustaz saya ingat yang apa ni yang menulis kejap. yang menulis dan mengawal adalah malaikat yang sama bukan ustaz ya Kejap, tidak, ya. tidak. Uh -huh. saya saya nak kena tengok dulu jawapan ni saya takut saya tersalah dosa besar saya kalau saya beri jawapan ni sebab saya dah tinggal tajuk malaikat ni kejap ya saya nak patah balik pada nota tadi Okey, tadi ayat berapa kita kata mereka afadhah ni? Kejap eh, kita tengok ayat nombor Al-An'am kan? Kejap. Saya rujuk tafsir kejap. Bagi saya waktu sekejap je. Eh. Saya rujuk tafsir sekejap. Al-An'am eh. Al-An'am sekejap ya. Eh. Saya rujuk At-Tabari. Kejap. Al-An'am surat 135 Ustaz. Uh, tak saya nak rujuk dalam tafsir. Eh saya nak rujuk dalam kitab tafsir bukan nak tengok terjemahan. Okey, masih ya eh? kejap 61. Nah, ini saya jawab soalan Syahira tanya saya tu sekejap. Saya nak sebab soalan dia kejap. Saya tengok apa kata apa kata uh, At-Tabari. Okey, kalau ikut kata Tabari fikum lailan wa nahar wa yafizuna a'malakum wa yasuna wa ولا ولا Okey. Kalau kita rujuk dalam kitab tafsir seperti mana saya sebut tadi, Malaikat al ni uh, kalau ikut Al-Tabari, Malaikat al ni kita kan ada malaikat yang melaporkan kepada Allah pagi kita buat apa, petang kita buat apa. Dia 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 ada malaikat dalam hadis lain, dalam hadis menyebutkan kita ni ada malaikat di tukas syif pagi dengan asar. Ha pagi dan asar tu dua malaikat ni lah. yang akan laporkan kepada Allah. Hamba ni dia buat apa? Hamba ni dia buat apa? Itu mengikut tafsiran Al-Tabari. Kalau ikut uh, al-Imamu kalau ikut al-Imamu Qatadah dia kata malaikat hafazah ni adalah malaikat yang menjaga yang menjaga rezeki kita, menjaga amal kita dia umum. Ha dia umum. Dia dia disebut secara uh, secara umum. Nanti saya dapatkan balik maklumat tersebut. Tetapi kita memang ada malaikat penulis amal-amal kita tu memang kita tak nafikan. Itu memang ada kiri dan kanan. Cuma soalannya adakah mereka itu juga yang adakah malaikat yang sama dengan malaikat hafazah Insya-Allah nanti kita a uh, tak kikkan balik kita kukuhkan lagi jawapan pada minggu depan ya. Nanti insya-Allah nanti kita dapatkan jawapan pada minggu depan. Okey, kalau kita nak tahu tentang malaikat yang tuliskan amal kita, uh, surah dia kita boleh rujuk dalam surah al jumpa lah, pada malaikat kiraman katibin. Insya-Allah nanti saya cuba dapatkan jawapan tu. Uh, saya minta kepada yang bertanya tu tanya saya sebelum nanti insya uh, Allah. ni kan sebab saya tengok yang ayat 61 yang Ustaz tulis sekarang dekat skrin ni kan. Dia tulis malaikat-malaikat pengawal yang menjaga dan menulis segala yang kamu lakukan. Tu yang saya confuse tu sama tak dengan yang I tulis yang tu, dosa. Yang tu dekat terjemahan kan? Ya, yeah, ya yeah, Ustaz. Yang skrin sekarang. Uh, ah, ah, okay tak tak. Saya dah jangan tengok yang ni. Ya, ialah kalau skrin saya maksudnya yang menjaga dan menulis amal. atau tak apa. Nanti kita takkitkan balik. Apa maksud Allah ni? Adakah hafazah ni adalah malaikat yang menjaga, yang menulis amal kita, yang tu memang pun dia termasuk dalam makna dia menjaga kita, menjaga apa? Menjaga amal kita. Ha, itu memang pastilah. Tapi adakah hafazah ni yang lain? Wallahu ta'alam. Nanti saya akan apa nanti saya rujuk balik semula sebab ada tafsiran kata yang jaga rezeki yang mengawal benda-benda lain. Tak faham tak masa afazah ni? Eh? hafadzah di umum yang mengawal. Ha, adakah mengawal ya, ya. hanya hanya dimasukkan oleh Allah yang merujuk kepada mengawal amal kita semata-mata ke ataupun mengawal rezeki kita, mengawal apa-apa tu InsyaAllah nanti saya kena jelaskan pada minggu yang berikutnya. Ya, tolong okay. ingatkan saya soalan tersebut. Nanti ingatkan saya. Sebab okay. saya selalu sangat lupa untuk mencari jawapan dia. Okey, saya tengok soalan lain. Soalan lain tak ada. Okey. Okey, okay. tadi kita mula buka pos, pos tengah sebelah pukul 12. Oh betul pukul 12 kita habis. Oh sebelum ni kita habis awal. Okey. Kalau begitu eh uh, insya-Allah nanti kita sambung lagi. Maknanya minggu depan siri akhir ya. Minggu depan siri akhir Suratul Waqiah. Lepas tu kita, kalau ada ada lebihan waktu lagi kita akan masuk pengenalan kepada suratul mukminun. Okey, buat pengetahuan tuan-tuan dan puan, kita yang berikutnya habis saja suratul waqiah, kita akan uh, belajar suratul al mukminun. Surah al mukminun surah nombor 23 sebelum surah An-Nur kita kita akan belajar. Cuma nota tu saya ada nota yang lama. Lengkaplah keseluruhan ayat macam nota surah al ini ni cuma notanya nota lama jadi saya kena buat beberapa maklumat tambahan surah al-mu'minun tu surah al-mu'minun kita ada lebih kurang dalam 114 ayat eh 118 ayat namun tengok bagaimana sama ada saya berikan kepada tuan-tuan ikut kelas by kelas ataupun saya bagi sekaligus Nanti nanti saya lihat kepada kesempatan saya untuk mengupdate mengemaskinikan lagi nota-nota suratul al-mukminun. Jadi minggu depan insya-Allah kita akan menghabiskan uh, baki beberapa baki lagi ayat dalam suratul al-waqiah siri yang terakhir insya-Allah pada minggu pada minggu hadapan. Jadi ada sebarang persoalan pertanyaan boleh tanya sebelum kita tangguhkan secara verbal yang mana saya boleh jawab saya jawab kalau tak boleh tu nanti saya rujuk kemudian Ustaz nak tanya yang yeah. kisah uh, pemuda dia bunuh 99 orang tu kan mm -hmm. yang dia nak berhijrah ke tempat lain lepas tu dia mm -hmm. meninggal mm -hmm. itu kisah sahih ke macam mana hadis sahih ke kan? okey kisah, yeah. uh, oh. kisah, uh, kisah, uh, kisah tu kisah tu kita sahih malaikat azab dengan rahmat berebut uh, yeah, yeah, tu ya yeah. ya yeah, yeah. kisah tu kisah sahih ada kitab tu salihin tak ada. Ha, nanti kalau di kitab Riyadus solihin, kisah lelaki yang telah membunuh seratus orang, dia bertaubat tu nanti buka dalam kitab Riyadus solihin, cari hadis nombor sekejap eh. Riyadus Salihin, dia pada bab yang kedua. Dia berada pada bab kedua tajuk taubat. Ha, kalau kita buka pada tajuk taubat bab kedua Riyadus Salihin uh, hadis dia tu Sekejap ya, saya rujuk sekejap hadis dia. Uh, hadis dia nombor hadis dia nombor 2 hmm, hadis dia nombor 8 dalam kitab taubah hadis dia nombor 8. Ah uh, kitab taubat ni dalam riyadhus solihin. Uh, kitab taubat fasal taubat dalam riyadhus solihin dia berada pada bab yang kedua. Kalau bab pertama tajuk ikhlas. Bab kedua fasal tentang taubat. Dalam tajuk taubat itulah ada hadis kesemua sekali lebih kurang ada dalam 23 uh, lebih kurang ada 11 hadis. Ha, dalam bab taubat tu dia ada lebih kurang dalam 11 hadis. Maka uh, hadis yang nombor 8 pasal 100 orang yang bunuh ni. Ha, tu maksud dia. Nanti cari ya. Daripada riwayat uh, daripada riwayat uh, daripada Abi Sa'id Sa'dan bin Malik bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu anhu Okey, ada soalan lain. Assalamualaikum Ustaz. Ustaz, lagi Salam sekali Ah, kan? Ha, kejap-kejap kejap-kejap. Eh uh, repeatkan apa tu? Yang tadi tu, um, apa bab uh, taub, taubat, um... nah, bab taubat hadis nombor 8. Hadis okay. nombor 8 daripada dua pu, daripada daripada 11 hadis. Dalam bab taubat dia ada 11 hadis. Hadis yang ke-8. Cuma saya tahulah kadang-kadang terjemahan ni dia dia susun atur balik hadis tu. Yeah. Ha, tapi dalam kitab Arab yang hadis yang saya ada ni memang hadis nombor 8. Kisah 100 lelaki yang dia telah membunuh 100 lelaki. Kemudian dia nak bertaubat. Dia nak pergi kepada tempat dia nak bertaubat tu. Akhirnya dia meninggal tengah jalan. Maka berlakulah pertembungan, perebutan antara malaikat azab dengan malaikat rahmat. Allah hantar satu lagi malaikat untuk membuat pengukuran. Ha, di mana dia lebih dekat. Diukur-diukur, dia lebih dekat kepada tempat dia nak ber taubat di sisi Allah Subhanahu wa taala wallahu alam. Ya ya, soalan lain. Soalan apa tu? Ya, ustaz. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ya hey, ya. Ustaz, saya nak refer kat ustaz pada yang ustaz cakap tanda-tanda hari Selasa tu kan yang hmm, saya hmm, dengar ceramah tu sebenarnya ustaz malam tadi juga. Hmm. <laughs> Okey. Orang dengar. Okey, Ustaz sebenarnya ulama ni dia di refer pada buku Tajul Muluk dia kata kitab Tajul Muluk. Uh -huh. Ustaz tahu ke tu? Dia kata firasat orang orang dalam uh, kitab tu lah. Uh -huh. Dia kata orang tua tua dulu mesti ada kitab tu. Dia kata. So apa pencerahan Ustaz tu, Ustaz? Kitab tu saya tak pernah baca lah. Dia dia tidak boleh menggunakan alasan benda tu dalam kitab. Ya, betul dia dia, kan tak, lah. boleh macam tu Sebagai apa seorang kan? Kalau dia betul-betul lama buat apa, apa dia setuju Dengan apa yang kita berkata kan? Dia yeah. dia sebenarnya Kita jangan guna alasan kita. Kalau kita baca kitab tak say Banyak riwayat Israel Iyad Kalau kita kata Kalau ada, kalau ada orang kata apa uh, Contoh kalau kita jumpa riwayat Israel Iyad kan Riwayat Israel Iyad yang memang Boleh memburuk-burukkan Nabi contoh kan Kita kata mm. eh ada dalam kitab tak say Tak say apa Ibu kasih lagi contoh Ha, kita tak boleh macam tu kitab hanya memuatkan maklumat tugas kepada yang membaca kitab kena amanah dengan Allah kena buat kerja sikit sayang maklumat-maklumat macam ni dia tak boleh dengan kitab tu betul ha, tak hmm. boleh dia ya. dia kena saring dia kena menyaring maklumat tu ya. dia kena menyaring maklumat kalau dia ayat Quran kena tengok tafsiran dia betul tak kalau di hadis nabi pertama status hadis tu apa ulama hadis kata apa okey sebenarnya tak boleh tu dia lah, dia dengar ni pun macam percaya tahu tak? macam eh betul ke nak jadi betul ke ni kan betul tak suspense juga kan Betul tu kata tadi sebenarnya oh. se kalau nabi cakap tak apa betul, betul lah. tak? Ha, kalau nabi cakap tak apa sebab nabi ada wahyu yang kalau kalau dikatakan baju tu okey Ulama' mana yang cakap? Ulama' tu dia siapa? Macam mana dia tahu? Sepatutnya soalan kritis kita macam tu. Macam yalah. mana dia tahu? Ha, itu isu dia. Macam mana dia tahu? Jauh pula tu, ulama' tu pula tulis tahun berapa. Yalah, yalah. Ha, itu, ha, itu dia punya cara-cara kita kritis dalam kita menerima maklumat sebenarnya. Yalah. Jadi saya harap hati-hatilah. Hati-hati dalam kita yalah, menerima yalah. maklumat. Saya minta maaf lah kalau saya memang tak masukkan siapa-siapa. Tapi saya berikan kaedah saja nak faham benda raib ni. Kalau tidak nanti tulis kitab baru cakap, ah, nanti pula tahun depan pula jadi apa pula habis. kalau saya ni, kalau saya nak cari untung agama, boleh saya buat satu kitab. Saya tulis. Tapi saya takut dengan Allah. Saya takut saya dimasukkan Allah ke dalam api neraka dengan saya bawa maklumat-maklumat yang yang tidak benar jadi saya tak nak macam tu. Jadi saya sangat berhati-hati. lah. saya minta maaf banyak-banyak ya. Okey. Okey. Ada soalan apa lagi yang lain? Ah, siapa pula tu? Okey. Ada pertanyaan tak lagi yang lain? Uh, Ustaz, saya nak tanya berkenaan dengan surah At-Tarabun. At-Tarabun, Kak. Okey, Kak. Ya, ya Mai orang mengamalkannya dikaitkan dengan prinsipal pengingging daripada covid lah. Apa Okey kak. Ha, at-tagabun. Yeah. So, ya. relevan dengan a uh, suasana so covid ni. Kena a uh, surah tu 18 ayat salah kan. Dibaca a uh, Sampai habis ayat tu dengan niat dan tujuan untuk menghalang covid daripada terkena diri kita, so, so, COVID kita Sebagai ayat peninding lah, Al-Tarabun tu, surah Al-Tarabun al tu surah at tarabun Okay, hmm, surah Tawabun. Hmm, surah Tawabun. Surah berapa ya? Untuk berdinding. Ya. Yeah. Okay, kejap. Eh. Okay. Dia macam ni. Okay. Dia... Ya, kita tunjukkan kaedah untuk kita cara kita nak dapatkan ayat dia kejap. Hmm. 54 tak salah saya ustaz. Saya pun dengar ustaz ada orang kata is good for ni kalau baca. Muka surat berapa? Muka surat apa Tarabun tu? Bantu saya sekejap Tarabun. Saya tahu surahnya lah Ustaz. Surah 54 rasanya. Surah 65, 54. Ayat, ayat, ayat. Empat Ustaz. Kata, surah baca, 54. Keseluruhan ayat tu dibaca baca, Ustaz. Baca, baca semua tu kan. Surah Tapi, tu lah. Dia, dia, tak banyak. 19 uh, ayat saja rasanya. Kena baca the whole surah Ustaz. Ah, uh, the whole surah. <laughs> okay, okay. Faham tak Atarobun tu uh, dia punya tajuk dia pasal apa? Langsung tak ada guna pasal penyakit ustaz. Saya pun baca juga sebab ada orang cakap dia kata bagus untuk penyakit. Bagus untuk penyakit. Tanya dekat dia, siapa yang kata bagus untuk penyakit? Itu itu soalan dia. Kita kita kena kritis sikit. Kita kena kritis dan kita bertanya soalan tu. macam mana dia tahu bagus untuk penyakit? Tanya tanya dulu. macam mana bagus untuk penyakit? bukanlah ustaz yang cakap tu ustaz. Salam Ustaz ini ustaz Google. Tapi okay. Ustaz, ada juga Ustaz cakap yang bagus adukan kan Ustaz kalau untuk penyakit. Betul tak? <laughs> <Ustaz bukan? laughs> kalau siapa kalau siapa ikut sekarang ni, sekarang ni faham tak surat Al dukhan tu pasal apa itu isu dulu. Itu it, it, itu isu utama dia sebenarnya. Hmm. Dia sebab tu kita suruh ikut kalau belajar tema surah sebagainya. Surah ad dia tak ada surat kalau faham tak? Surah ad tu dia cerita pasal azab. Azab. Dia cerita pasal azab, dia cerita pasal azab Allah okay memang ada kaitanlah kita kata covid dengan azab Allah taala tu tetapi kenapa kita tak nak amalkan zikir-zikir yang pernah kita ajar pendinding diri ingat tak siapa pernah ikut yang kita dah ajar yang nabi kata baca dua ayat terakhir suratul al-baqarah masih ingat yeah. lagi tak ya yeah. yeah ah lepas tu nabi suruh baca bismillahillazi la yadur ah ma'sni syai'un fi adwali sama ah lepas tu baca bismillah dia masalahnya isunya macam mana kita tahu kita kata sebab nabi yang bagi tahu macam mana nabi tahu sebab nabi Rasulullah ah dia begitu dia punya cara dia jadi kalau orang kata kalau orang kata Uh, dia begini dia sebenarnya ayat Quran memang dia menjadi syifak semua ayat jadi syifak pertama kita kena faham sangkaan baik kita kejap saya cari benda ni okay, tak jumpa pula. yang alam tarakai tu ustaz pun banyak juga Al dia kata alam tarakai tu kenapa pun kalau alam macam, sampai seribu lah dia kata boleh hilanglah penyakit betul tak tak sebenarnya sek sekarang ni macam ni sekarang macam sek masuk umum macam ni ayat Quran, Quran ni semua syifak kena faham macam ni ya Ayat Quran semua itu syifa. Sebab memang syifa tu Allah ulang tiga kali dalam Quran. Itu kita kena, kena ambil maklumat umum. Quran tu dia adalah syifa, dia adalah ubat. Okey. Yang jelas-jelas ada hadis yang i'tiraf surah itu sebagai ubat yang jelas-jelas surah Al-Fatihah. Sebab ada hadis kisah Abu Sa'id Al-Khudri yang dia ubati ketua kampung yang kena penyakit binatang berbisa kan. Ha, yang itu jelas-jelas. Secara umum, Quran ni adalah syifa. Saya, saya saya juga tidak boleh nak menafikan secara muktamad, secara putus kata, baca alam tarokai, baca sesekian tu bukanlah ubat. Saya tak boleh kata secara spesifik dia macam tu. Secara muktamad tak boleh. Tapi secara umum, ayat Quran dia memang syifa. Itu saya boleh beritahu. Cuma mengapa kita nak menspesifikkan pula mengatakan alam taurat itu kena baca seribu dari mana dia dapat seribu nah, dekat situ isu dia Dia itu menjadi pertanyaan tapi secara umum kita kata bacalah Quran ni semua sekali semua Quran ni dia adalah syifa cuma kata dekat dia daripada anda mengulang alam tarokai yang tidak jelas disebut dalam mana-mana hadis ke amalan sahabat ke baik anda ulang Al-Fatihah banyak kali. Betul, Sepatutnya lah. kena ulang seribu pada surah Al-Fatihah. Bukan pada surah Alam Tarokai. Sebab apa? Sebab Al-Fatihah tu memang terbukti ada hadis yang Nabi mengiktiraf. Sahabat mengubati orang kena kala jengking tu. Itu sepatutnya diulang banyak-banyak. Diulangkan tentang, uh, diulangkan dua ayat terakhir setiap malam. Itu diulang banyak-banyak. Lepas tu pula, yang perlu diulang banyak adalah tiga kul surah al-falaq kan kita dah belajar melindungi kita min syarri ma ha. khalaq ah yang yang kita tekilannya kadang-kadang kita sedih tengok mengapa yang ada hadis kata hadis tu jelas sebut kita tak nak amal yang tak ada dalil itu kita beria-ria nak amal itu yang kita rasa macam dah jadi kenapa ni ha, depa tak dia, dia jadi terbalik sepatutnya ya. yang ada nas yang hadis sebut surah amal itu yang kita kena pulun amal tinggalkan yang tak ada jawapan tetapi yang kita nak baca banyak pada yang pertama kita tak faham diri Atarabun At tu apa surah ad-dukhan tu pasal apa betul tak lepas tu pada surah alam tarakat tu pasal apa kalau kita baca alam tarakat itu ayat tu cerita tentang Allah memusnahkan kaum yang bergajah dengan burung yang membawa api-api. Ha, jadi cuba kita tanya, awak yang baca seribu ni, awak nak buat apa dengan alam tarakai? Itu pertama tanya, lho, faham tak alam tarakai itu cerita pasal apa? Itu satu-satu bab dah. Ha, jadi, jadi kesian pada masyarakat kita yang, ialah kita orang Melayu kita ni memang senang diumpan. Ha, itu saya tahu. Kan. dia, dia orang Melayu kita ni dia dia suka nak beramal. Dia suka nak belajar fakta amal. Dia suka nak buat. Tapi kesian sebab maklumat yang dia dapat tu. Uh, maklumat dia dapat tu kadang-kadang ialah -kadang ustaz yang cakap, usazah yang cakap. Itu uh, yang jadi masalah dia. Jadi lepas ni kita cuba tanyalah. Kita bertanya, boleh saya tahu uh, di mana yang kata alam tarokai ni boleh mengelak daripada wabak boleh mengalak pada penyakit tanya dulu tapi kita hanya beradab lah tanya dia ha, lepas tu kita kemukakan yang sahih ha, kita kemukakan ada dalil moga-moga Allah Ta'ala memberikan kita pengamalan yang benar ha, kat situ Wallahu Ta'ala Assalamualaikum <tuh> sorry ada yeah. satu lagi Ya. Yang macam ayat Wa iza maritu bahwa yashfin dan apabila aku sakit maka dia lah yang menyembuhkan tu boleh diamalkan ke? Uh, yang itu dia boleh diamalkan itu, uh, itu adalah ucapan Nabi Ibrahim kan? Ya. Iza maritu, okay. Dia boleh diamalkan kerana dia umum sakit dapat tu dia banyak memuji Allah. Dia ayat-ayat tu dia boleh amal untuk kita kena ada keyakinan. Bahwasanya Allah Taala lah yang menyembuhkan kita. Apabila kita sakit, Allah lah menyembuhkan. Ha, dia sama macam ayat yang dibaca oleh Nabi Allah, Nabi Allah Ayub Alaihi Salam. Nabi Ayub kata apa? Ani masaniyadur wa anta arhamur rahimin. Dia kalau kita belajar tajuk doa, doa ni kadang-kadang doa kita berbentuk memuji Allah. Kalau kita memuji Allah dia sebenarnya sudah pun maksud doa. Jadi kita kata apabila aku telah sakit engkaulah menyembuhkan ya Allah. Boleh. Dia dia makna dia tu masih kena dengan penyakit umum. Okay. Ha, tapi kalau macam macam kita kata atarabun na ila daripada wabak. Kat mana perkaitan dia kat situ? Ha, kat situ jadi isu. Ha, mungkin mungkin orang dok faham atarabun tu apa? Ha, kat situ kena tanya. Macam ad duhan Ha, jadi kita kena tanya dekat situ Dia dekat surah Al-Dukhan cerita tentang Azab yang Allah Ta'ala turunkan Bukan ayat tu cerita Azab tu dia nak turun Baca Allah Ta'ala Elakkan azab, dua benda berbeza Dah faham tak maksud dia? Ha, dia sepatutnya ha, Tapi kalau ayat tadi boleh guna, sebab ayat tadi Dia berbentuk kita memuji Allah Betul, kita kata apabila aku telah Sakit ya Allah, engkau lah yang menyembuhkan Boleh, sama macam Nabi Allah Nabi Allah Ayub kata, "Ya Allah, aku telah ditimpa dengan bencana, Engkaulah di antara yang Maha Pengasih daripada yang Maha Pengasih." Boleh. Dia makna dia, makna dia sesuai pada apa yang telah dihadapi. Tetapi kalau ayat yang dibaca cerita bab lain, nak diniatkan pada bab lain itu yang tak kena. Macam kita belajar nama Allah Al-Husnalah. Kita nak minta kita nak minta rahmat dari Allah, tapi kita kata Ya Jabbar, Ya Jabbar, kan tak kena? Ha, dia jadi macam ni. Kita minta rahmat Allah, tapi kita panggil Ya Jabbar, Ya Aziz, yang perkasa. Ha, walaupun orang kata, eh, dia tu kan nama Allah. Ha, itu kita kata betul, dia nama Allah. Tetapi penggunaan nama Allah Taala itu kena pada tempat dan keadaannya. Kalau nak minta rahmat, ambillah nama yang rahmat. Kalau nak minta kepada azab Cari nama yang jabar, yang mutakabir, yang muntaqim ha, Sama juga Kan ayat Quran betul Tetapi ayat Quran itu Lihat pada konteks Sebab itu Fahamkan dulu Ayat Quran itu cerita pasal apa Baru nak apply Kepada kita semua Jangan kita nampak perkataan Terjemahan saja terus kita kena amal Kena faham, kena faham pada konteks dia. Okay, okay jelas. Ah, okay. Ada soalan lain? Oh, ya. Ustaz dah jumpa dah yang pasal taubat surah apa? Hadis taubat tu. Kalau buku warna coklat, dia page sembilan. Okay, nombor berapa hadis tu? Anak, ah, uh, tu, um, yang nombor lapan tu lah. Hadis nombor lapan tu lah. Okay, okay. Yang pasal sembilan puluh sembilan tu. Okay. Alhamdulillah jazakumullah khair. Alan lagi daripada FB. Ah uh, kejap ya kita nak baca. Uh, tapi ustaz kan pada pada umumnya kita ni sebagai orang awam kita menerima uh, uh, sesuatu sesuatu apa, apa apa yang dia dia apa diajak untuk beramal ke apa ke sama ada surah ataupun benda-benda uh, yang pelik-pelik asalnya kita kena refer kepada al-Quran. Baca terjemahan dulu. Ataupun kita refer pada hadis-hadis Nabi dan kita refer pada doa-doa yang diamalkan itu yang baginda supaya kita amalkan sebagai pemimpin rather than kita cari apa yang disarankan oleh para ulama yang tak bersandarkan daripada hadis-hadis yang sahih dan juga Al-Quran so Ustaz soalan daripada uh, FB Assalamualaikum Ustaz, mohon komen Syekh-syekh yang dianggap ada karamah, sebab itu orang percayakan karamah mereka apa pandangan Ustaz? Uh, karamah tu tidak boleh nafikan. Dan dia solihin ada bab-bab hujung cerita pasal karamah. Okey, karamah tidak dinafikan. Okey, cuma adakah semua yang diistilah syekh tok guru itu dia ada karamah? Macam mana kita boleh tahu syekh tu ada karamah? Itu isu dia pertama. Kita kena faham. Karamah memang ada. Ha, <haha> <homie> kalau nabi-nabi ada mukjizat, orang-orang soleh dia ada karamah. Macam para sahabat dia ada karamah ke rumah para sahabat macam Umar dan sebagainya. Okey. Tetapi tidak boleh kita kalau dia panggil syekh saja, dia panggil dia ada karamah. Kat situ satu bab, satu. Okey. Yang kedua, mana dia dapat uh, karamah yang berbentuk boleh meramalkan? Uh, kalau macam Khidir, kalau macam And, uh, macam Khidir alaihi salam Memang Allah yang ajar pada dia Kita faham kan Quran ajar pada Khidir Musa pun dia tak tahu uh, Tetapi adakah Syekh kita tu Yang kita kata ada karamah tu Adakah Allah yang bagi tahu Dia benda yang masa depan Ada kat situ uh, Yang sampai boleh spesifik macam tu Itu soalan dia uh, Lepas tu Syekh tu pula Yang duk cakap Yang kalau Kalau saya tak tahulah yang duk cakap isu tu kalau dia dapat tu dia juga yang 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 wallahu lah ada isu sebelum sebelum ni pasal vaksin tu. Ya, yeah, betul. Ah, ha, lepas tu tarik balik isu pasal vaksin tu. Betul ustaz. Ah, ha, okay. jadi jadi saya pun duk fikir pula. Jadi jadi kita kita jangan salahkan ingat ya. Kita jangan kita cakap ni ingat ya. Kita tidak merendahkan siapa-siapa. Kita jangan merendahkan peribadi orang kadang-kadang kita tak tahu mereka lebih soleh daripada kita. Okey, tetapi dari sudut ilmu, dari sudut ilmu, dari sudut fakta kita boleh kritik. Ingat ya, kita kritik pada fakta, kita bukan kritik pada peribadi. Kalau dari sudut peribadi akhlak dia mungkin dia lebih mulia pada kita. Dari sudut sembahyang dia mungkin sembahyang dia lebih baik daripada kita. Okey, kita tak kritik peribadi. Tetapi kita kritik masalah ilmu siapa-siapa pun. Ha, jadi kalau awak cakap pasal hadis, awak belajar tak hadis. Ha, betul ke hadis tu macam tu? Tapi orang kita ni dia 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 dah terbiasa kan? Ha, dia dah terbiasa. Ha, dia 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 sikap dia ha, dia sikap dia terlalu hormat pada guru ni sehingga kan guru cakap dia semua betul. Jadi menyebabkan kadang-kadang kesian kat masyarakat. Ha. Ah ha, jadi ha, jadi kita tak boleh sebenarnya jangan kita macam ni guru-guru kita ni dia bukan para nabi banyak salah silap dia cuma kita berhak sebagai anak murid untuk bertanya untuk bertanya tak ada tak ada malu apa pun kalau kita cakap saya tak tahu malu ke jatuh ke martabat kita tak tidak pun Sebab tu kalau kita belajar orang-orang soleh dulu orang-orang soleh dulu hmm imam malik kan lagi banyak orang tanya pada dia berpuluh-puluh soalan. Dia jawab berapa soalan je dia tahu. Jadi kita sepatutnya kena amanah lah. Kena amanah pada ilmu. Saya cakap ni bukan saya kata ustaz-ustaz yang cakap sebelum ni dia tak amanah. Tolong ya, jom jangan faham. Okay. Cuma dalam dunia ilmu, kita berhak untuk bertanya. Kita berhak untuk memberikan kritikan aa, dan sebagainya. Aa, itulah. Jadi saya pun banyak kelemahan, banyak kekurangan, cuma saya sampaikan dengan mana kadar yang saya mampu. Saya tahu, saya tahu, saya tak tahu, saya cakap saya tak tahu. Dan saya sendiri terbuka kepada menerima teguran kalau saya ada salah dan silap. Lepas itu saya selalu sebut. Okay, kalau saya tersalah tafsiran ayat ke sebagainya, boleh bagi tahu. InsyaAllah saya tidak segan-segan untuk membetulkan dia. Lebih baik kita membetulkan salah kita daripada kita biarkan diri kita sentiasa dalam kesalahan itu lebih itu lebih membahayakan. Jadi disitulah situlah maklumat yang ingin saya sampaikan moga-moga apa yang saya sebut ni tidaklah berniat untuk jatuhkan martabat siapa-siapa, tidaklah saya bercakap ini untuklah uh, untuk mengatakan bahawa uh, sifulan si fulan fulan ini sekian-sekian tidak tidak dia niat langsung. Cuma apa yang saya sebut ni kalau dia tak sama itu dari sudut pandangan saya. Itu saja. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan kita boleh berlapang dada. Sebab tu penting kita belajar. Ya, eh, kita belajar, kita banyak berguru dan sebagainya supaya kita boleh dapat maklumat yang betul-betul untuk kita amalkan dalam hidup kita. Wallahu taala alam. Alhamdulillah kita dah sampai penghujungnya. Um, InsyaAllah kita akan sambung pada sesi seterusnya pada minggu depan uh, sedikit pada uh, pesan terakhir surah al waqiah dan juga surah yang terbaru surah al muminun yang mana kita akan uh, terdaburkan ya insyaallah aset uh, khairan atas yang sampaikan pada saat saat pada saat saat um, kecemasan ni pada waktu kecemasan ni ada juga apa yang kita dapat uh, untuk beramal lah kan sebab benda tu viral everybody kan dapat benda-benda yang macam tu kan jadi kadang-kadang kita confuse kan. Tapi sebenarnya alhamdulillah kita kena balik pada Al-Quran dan hadis dah kan. Itu yang sebenarnya apa yang Nabi ajar, apa yang Nabi takut, apa nak pula Allah perintahkan kita beramalkan So insya kita jumpa lagi ustaz pada pada minggu depan ustaz ya. Uh, Baik InsyaAllah Kita siap untuk lanjut pula pasal. Okay Okey, aku laqul haza wa astaghfirullah alazim wa billahi tawfiq